Baik, kita kembali semula bagi sesi yang kedua di sebelah petang untuk hari yang pertama di Terengganu untuk pusingan yang ke-7. Selepas kita berehat, kita kembali di sebelah petang juga banyak lagi sesi. Inilah sesi latihan bebas yang kedua bagi WIRA KBS A. Selepas ini WIRA KBS B diikuti, selepas itu barulah untuk sesi kelayakan bagi semua kategori yang akan berlangsung di sebelah petang ini. Jadi kepada anda kena kekal bersama kami sehingga petang nanti. Dan terlebih dahulu kita saksikan untuk latihan bebas yang kedua WIRA KBS, yang mana di sebelah pagi 12 pelumba ini, 13 pelumba kesemuanya dalam kelompok ataupun kumpulan A ini untuk WIRA KBS. Ia terarah kepada Farid Hakimi. Pagi tadi dia lakukan 52.586 saat. Dan sekarang ini masing-masing hampir kesemua sudah pun mengharungi satu lap, satu pusingan dalam tempoh 10 minit yang diberikan. Yeah, we saw earlier in the morning session for the A group for the WIRA KBS, we saw the likes of Farid Hakimi. He was exceptionally well. I did a 52.5. That is very close to the fastest lap record we've had by Muhammad Hakim, Muhammad Hafizullah. So we can expect fast times, I think, coming up in this session. But the interesting thing is the weather. It is getting darker. We see clouds looming over now. And now the question is almost not if, but when will it rain? Itu adalah yang sedikit merisaukan, kerana kalau kita tengok semalam pun lewat petang, pukul 4:30 petang tu hujan telah pun turun. Jadi kita harapkan akan kekal dengan cuaca ini, walaupun agak merisaukan kita, namun kita tetap nak berikan perhatian, nak berikan tumpuan ke semua pelumba yang sedang memburu kedudukan yang lebih baik, terutamanya mendapatkan keserasian ataupun setup yang baik bersama dengan jentera menuju dalam sesi kelayakan pada petang ini juga. Dan setakat ini permulaan Farid Hakimi bermula dengan begitu baik. Daripada awal lap pertama pun dia sudah menunjukkan catatan masa 52.689 saat setakat ini. Konsisten. Dan dua pelumba yang lakukan 52 saat. Adam Haikal yang melakukan 52.765. Di sebelah pagi tadi pun dua pelumba ini yang mencatatkan 52 saat. It's quite impressive that Adam Michael Jahar, he's almost, both him and Farid Hakimi are actually almost replicating the times earlier this morning. So it seems that they're the most comfortable riders so far in this pack, I would dare to say. Speaking of which, Nur Dini is improving non-stop at 56.185. So she's improved another 0.7 seconds more than this morning, and she's improved remarkably more than what she did last time we were here in round 4. So, you know, you love to see the improvements of riders. You know, you love to see everyone getting the grips of the bike that they've never ridden before. And it's what we like to see, the improvements in everyone. Put on the other side of Michael Jahar, clipping the curbs beautifully. All this chatter doesn't faze him at all. If you meet Adam Haikal in person, he's a very cool, calm, fun, collected character. And yeah, you can see in the way he's riding as well, he looks he looks like he's having fun. Like, it's hard to portray having fun when there's a helmet and a visor, but he looks very, very at ease when he's on the bike. Menuju dua lagi selekong untuk melengkapkan satu lagi pusingan yang kelima ini, menuju pusingan yang kelima. Kita akan perhatikan catatan masa yang dikeluarkan oleh Adam, 52.427, bermaksud dia memperbaiki catatan masa yang dilakukan sebelum ini, tapi kekal di kedudukan yang kedua di belakang Farid Hakimi dengan perbezaan 0.084 saat. I've just noticed one thing as well, sorry to interrupt, yes, but okay. Farid Hakimi has broken the lap record. Oh, 52.3. Adam Haikal as well broke the lap record, but it got bested by Farid Hakimi. Wow. 52.343 sekarang yang terbaru. Amazing what we're seeing today, actually. Setiap kategori akan ada catatan masa lap yang lebih pantas. Itu yang kita mahukan. Mungkin dipengaruhi dengan, kalau hari itu kali pertama, ni kali kedua mereka datang, dah dapat rasakan setiap selekoh. Jadi itu menyebabkan kita perhatikan masa semakin pantas untuk setiap lap atau kebanyakan yang dilakukan setakat ini. Jadi
akan lebih menarik menuju kelayakan, akan lebih menarik menuju perlumbaan esok. I think it's like a matter of we have a follow here. That is Muhammad Nur Haikal. That is that turn. That's the right after turn 1, isn't it? I think so. It must have exited a bit wide, I suspect. But yeah, I think it's a factor of that we have Terengganu twice this season, which is great for the riders because the first time you're here in the season, you might be finding the setup, and then now they have the base of the setup, so all they have to do is improve on that. And I think that's why we're getting lap times broken this season already very early on in the sessions. And now the question is, will there be even more? But the other question is the weather. Yep. Namun seketika ataupun sekarang ini cuaca masih lagi dalam keadaan baik. Yang penting ialah keadaan track. Keadaan track yang dilihat setiap pelumba perlu menggunakan peluang ini. Kerana keadaan cuaca yang tidak menentu, sebarang kemungkinan boleh berlaku. Namun keadaan cuaca track yang kering ini, mereka perlu mengambil kesempatan untuk melakukan ataupun berada dalam situasi terbaik menuju perlumbaan. Tak banyak perubahan berlaku dalam sesi latihan bebas yang kedua. Berbaki kurang 2 minit lagi kerana ia masih lagi diketuai oleh Farid Hakimi dengan catatan ketika di lap yang ketiga tadi 52.343 diikuti dengan 52.414 oleh Adam Haikal. Di kelompok di belakang sikit ada perubahan, iaitu terarah kepada Nur Fakrul Adam nombor 87 yang naik kedudukan yang ke-9 dengan 55.823 saat. Bit of a moment there for Nur Fakrul. You can see the front of his bike just asking everything, and he managed to keep his bike on the ground, which is a really good job from him there to control that shadow. That was a big wobble. Here's Adib Hadis Hazwad. He's not doing too bad. He's up into 4th, 0.7 seconds off Farid Hakimi's time. He's done, within the low 53s. It's not too bad, but it's we're seeing how Farid Hakimi and Adam Haikal are running. Not to forget that we have Shamil Amshar as well in this group as well. We forgot to mention him. He didn't set a time in free practice 1, but he's come in now 53.0. Wow. Shamil Amshar, sesi latihan bebas yang pertama. Sesi latihan bebas dia tak keluar. Betul-betul dia kongsikan. Inilah sesi yang pertama. Nombor 31 itu berada di belakang Adam Haikal menerusi catatan masa yang dilakukan 53.027. Namun dalam kelibat adalah Adib Haris di depannya. Oh, dia sudah memberikan reaksi. Ahmad Dawish, he goes up into 6th with a 54.096. Interesting gaps that we're having here and there. But the top 3 right now, gaps very close. Actually, the top 4 by 0.7 seconds. Adib Hadis Aswad not doing a bad job at all. 53.1 is actually a very respectable time. He did a 53.6 in free practice 1, so he's found something special, found something extra. But looking at the consistency of Farid Hakimi, constantly 53.0, 52 highs. It's very consistent and good timing coming from the top 2. The check flag is out. Oh, I think that's Nurdini that's crashed, I believe, number 36. So unfortunate for her. She improved to a 56.002, so she's found a lot more this weekend, and it's great to see that. But for now, the check flag is out. The riders will come around to complete the WIRA KBS A Free Practice 2. And right after this, we will have the WIRA KBS B Free Practice 2. So the results for the WIRA KBS Free Practice 2 for the A group are as follows. Farid Hakimi breaking the lap record. Adam Haikal Jahar as well breaking the lap record. Both doing 52.3s. Shamil Amshar in 3rd. Adib Hadis Aswad 4th. 5th is Hafiz. 6th is Ahmad Darwish. 7th Raja Nazrin. 8th Muhammad Lufi Shah. 9th Nur Fakrul. 10th Nurdini Uzma. 11th Irfan Danish. 12th is Muhammad Nur Haikal, and 13th is Zakwan Anas. Sit in your chairs and don't go anywhere. We'll be right back after this with the WIRA KBS Free Practice 2 for the B group.
pasukan. Ini Amisu Honda Yam Racing. Sangat 11 tahun. 12 kot. Pasal saya lama Lok Chong Yam. Saya ambil ini Yam yang nama Taruh Racing lah. Ini satu pasukan. Mekanik sama Abang Jengkoy. Dia mayak ajak sama rider. Ada satu plan lah. Sipri mayak penting. Dia pasal WIRA, budak-budak semua. Kita kena ajak bukan untuk bawa motor aja. Disiplin yang penting. Yang lain-lain lah. Rajak lambat sikit. Tapi sekarang ujung nampak sudah okey. Setiap tahun kena ada barunya rider pasal WIRA mah. Yang umur 17 bawah 17. Setiap tahun mesti ada barunya rider. Tengoklah. Performance ada. Tengoklah ada luck kan.
Teruskan lagi untuk sesi berikutnya untuk WIRA KBS B pula, tadi A. Inilah sesi yang kedua, sesi latihan bebas. Sesi latihan bebas ini pastinya ia terarah kepada Faris Syafi. Di sebelah pagi tadi Faris Syafi bermula dengan begitu baik dengan 52.599, diikuti dengan Faris Iqbal dengan 52.631. Itu dua pelumba lakukan 52 saat. Namun sesi yang kedua adalah sesi yang lebih penting, terutama untuk Danish Aiman. Danish Aiman permulaan kita nampak dia bermula dengan lebih laju, mahu mencetakkan masa lebih pantas, lebih baik. Sebelah pagi dengan 53.654 saat. For now, we've seen in the morning session that Faris Syafi, he had the pace for this WIRA KBS B group. Faris Iqbal as well having a good running, 52.6, 52.5 was for Faris Syafi. Danish Aiman's number not too far at all as well, 53.6. It's going to be very interesting to see how this unfolds, because 31 Racing would love the same dominance that we've seen them do in round 4. And then we see Amran Hazik, he's putting his name up into the top 3. 53.9 for him. We saw him manage to get into the 54s as well when it came to the free practice one. So he must have found something and are doing much better now. Faris Syafi as well already, a 52.653. Masih ada masa sebenarnya. Faris Iqbal kedudukan sentiasa berubah menuju lap yang ketiga. Danny Mikhail naik kedudukan yang keempat. Begitu juga dengan Faris Iqbal. Faris Iqbal lakukan 52.874 di lap yang ketiga yang terbaru. Aizudin kedudukan yang keenam. Faris Syafi. Faris Syafi mendahului dengan 52.366 saat untuk 3 lap yang pertama ini. Ooh, nearly contact there between Faris Iqbal and that distracted. I think there was the likes of I believe Irfan Adnan. I wonder how that happened, because it looked like Irfan Adnan was coasting right in the racing line, so that was a bit of a dangerous moment there. But nevertheless, both riders came out of it okay. Here comes Faris Syafi, 52.366 already he's done previously. And that is the lap record, by the way, ladies and gentlemen. 52.366 from Faris Syafi. Previously, the lap record was held by Muhammad Nur Hakim, 52.47457. So a really good time there from Faris Syafi. I think he's looking more or less like the favorite to win this race at this current stage of the weekend. So now looking down the order, let's see if Faris Syafi comes across the line and doesn't improve, but another 52.4, very consistent. Consistent. Kita nampak dia besar. That's Danny Mika. I was about to mention his name because he's done an exceptional job. He's up into 4th at 53.546. That's much faster than what he did earlier this morning, but that is an unfortunate end to his session. Here's Amar Yasser. He's done in 9th with a 54.392 is his fastest. So he'll be looking to drop a few more tenths. But this group looking a bit more closer now in regards to the timing gaps. Previously we saw the top 10 gapped by 2.9 seconds. This time around the top 10 is gapped by 2.5 seconds. Afiq Harith. Catatan terbaru di lap yang ke-6 tadi 54.055 untuk dia berada di kedudukan yang ke-6. Danish Aiman baru saja melengkapkan satu lagi lap, namun dia kekal di kedudukan yang ketiga.
Dia mau mengatasi 53.522. Habis yang terbaru tadi 53.735. Ini dua pelumba yang berada kelompok ke belakang, Amar dan juga Lokman Nur Hakim Wazi. Yeah, for now just filling Amayasa. It looks like he's given up on this charge for now. For this lap, that is. So perhaps we'll see him starting to push on right as he starts this lap. But he's looking behind. Yeah, it looks like he's heading off to the pit. So it's most likely the end of the session for him. For now, looking around, there's not really many improvements. Farid Shafi has just been so consistent. Another 52.4 in the last lap he's done. There's Irfan Adnan now coming across the screen. Afiq Hamdan looks like he has issues with his bike because we saw him doing a decent time of 55.5 in free practice 1, but he's only done 3 laps and none of them were even below a minute. So definitely some major issues there with Afiq Hamdan's machinery. For now, we're looking at the likes of Amrun Haziq and Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi. And Amrun Haziq makes the move on Muhammad Luqman. And let's see what the time is as they come across the line. And no improvements should be here. 54 and 55. So it's very interesting. It seems like in this circuit, for the first 2-3 laps, everyone's able to push a really fast time. But something, I think maybe the grip level just drops very quickly and they're just not able to push on further. Just under a minute left now in the WIRA KBS B free practice 2, and we're filling Amrun Haziq and Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi. Tak banyak perubahan berlaku kedudukan setiap pelumba. Dari awal tadi kita perhatikan lap yang ketiga, Farid Shafi lakukan 52.366 untuk lap yang terpantas, dan selepas itu dia konsisten. Tadi dia baru melakukan 52.485, 52 saat kekal konsisten. Namun dia juga kekal selaku pendahulu. Setakat ini belum ada pelumba yang berubah kedudukan itu. Dan rata-rata masing-masing konsisten kedudukan yang ditampilkan. Farid Iqmal kedudukan yang kedua, Danish Aiman masih berusaha untuk dia hampir-hampir untuk berada dalam kelompok 52 saat, kerana yang terpantas ketika lap yang ke-8 tadi ialah 53.084 saat, sikit saja lagi. Mungkin penghujung ini dia akan lengkapkan lap yang terakhir kerana checker flag sudah pun kita perhatikan. Ini bermaksud sesi latihan bebas yang kedua akan tamat untuk WIRA KBS B. Ini ialah Luqman di kedudukan yang ke-11 dengan 55.056. Itu yang terpantas yang dilakukan. Jadi tidak ada perubahan setakat ini kedudukan pelumba-pelumba, terutama dalam kedudukan 4 pelumba terbaik, 4 pelumba terpantas, yang mana Farid Shafi, Farid Iqmal, Danish Aiman, Danny Mikhail. Sebaik tamat untuk sesi latihan bebas yang kedua. Ini kedudukannya bersih catatan masa. Farid Shafi mengetuai leleng pelumba. Kedua Farid Iqmal, 3 Danish Aiman, 4 Danny Mikhail, 5 Amirul Hazi Johan, 6 Muhammad Afiq Khalid, 7 Alif Izzuan, 8 Aizuddin Faris, 9 Ahmad Yasir, 10 Muhammad Faiz Khairul Azmi, 11 Luqman Nur Hakim Wazi, 12 Irfan Adnan, dan 13 Afiq Mat Hamdan. Baiklah, kita dah pun selesai sebenarnya untuk sesi latihan bebas untuk semua kategori, kerana selepas ini kita akan menyaksikan ke semua kategori, iaitu dalam sesi kelayakan. Adalah sesi yang cukup penting, babitkan ke semua 7 kategori.
Baik, kita akan berehat seketika. Kita nak bersama dengan Daniel sebenarnya. Daniel mungkin ada sesuatu yang menarik untuk dikongsikan. Silakan Daniel. Alright, what's up guys? Sekarang ada dekat promotion area, so let's have a look at what we have over here. So over here we have the PETRONAS booth. You guys can try this simulator sort of MotoGP game over here. There's games for children and kids over there. There's an arcade booth. You can see the live stream as well of our races going on today. So it's a lot of family activities that can be done. And now moving across here from the PETRONAS booth, we will look at the Honda, but we're just gonna have a look once again here. You can see the big screen over here, so you guys can watch the action live. And you can see there's a booth if you guys would like to buy PETRONAS engine oils, as well as drinks, snacks. It's all available over here. Merchandise pun ada. So if you guys wanna beli topi PETRONAS, I think I see sunglasses as well. That can all be bought right over here. And now you can see the PETRONAS team shirt as well that's available there. And a lot more merchandise that you guys can purchase. And also you can see the engine oils as well. If you guys need a quick engine oil top up, you guys can get the PETRONAS engine oils right over here at the PETRONAS booth. Of course, if you guys are thirsty, right next to the engine oils and everything, you have the mineral waters, refreshments, and everything else that you would require on a hot racing day like we have today. So you're just getting a good look at all the merchandise that you can purchase at the PETRONAS booth. Do come down, you guys can get some great promotions over here as well. And now moving forward across the PETRONAS booth, we have our very own Cub Prix booth. You can get our Cub Prix merchandise, our MSBK merchandise, as well as our Asia Road Racing Championship merchandise, I believe. You can see the PETRONAS Cub Prix caps. You can see even one of our new PETRONAS Cub Prix for the 2022 season, the new merchandise that we have here. We have the engine oils as well over here. We have the Happy Bag. So this is the bike, I believe, that we're giving away. You guys can have a look at it very closely. Kalau anda nak menang motor, hanya perlu beli Happy Bag RM60 sahaja untuk menang motosikal Y15 ZR. So that has happened every round so far, and you can get a great close-up look of the Y15 bike itself here. Who's going to be the lucky winner? We'll find that out tomorrow after the races events. But yes, definitely do come by. You can see the PETRONAS Cub Prix shirts are all over here. You guys can get some great merchandise, some new OOTD fits if you guys would like. Now that we also have face towels as well if you guys would want to wipe the sweat off from a hot day. Even the Cub Prix masks as well. Those are still available here at the Cub Prix booth. Now just getting a good look at the lucky draw bike for the Happy Bag, as well as the merchandise that we have here on display. And I'm moving down the order. So there's plenty of things that you guys can actually see here. You guys can see the motorcycles racing. You guys can see the merchandise that we have on store. And you can even see the riders walking around the promotional area. And next to the Cub Prix booth, we also have one of our main booths that we've always had here in every round of this season, which is the 5-star chicken. If you guys are hungry, you guys boleh beli diorang punya duck ganjong. Ni adalah Korean fried chicken. Saya dah try tadi, memang sedap. So rugi kalau tak try. Ayam dia memang puas lah, tak kecil. So, and it's quite cheap lah. You can get it for about RM7.90 for 4 pieces. So memang worth it and puas hati. So you guys are gonna have a look at the stuff here on offer, the F&B that we have. So don't worry, refreshments and food is always available here at the PETRONAS Cub Prix 2022 season. Wherever we're going, there's always food and drinks. And now next to the 5-star chicken, we have the Pressa tires as well as the Maxis tire booth. And you guys can have a quick close-up look at the tires that they have on offer. They have scooter tires, we have cup tires, we have tires that are almost resemblant of the wet tire. Ni dah macam wet tire untuk superbike, tapi dia size untuk motor cup. So memang something special and different. So you guys boleh tengok depan-depan, you guys can feel the compound, you guys can ask them for any information, what size you're looking for. Tayar motor besar pun ada, size 140, dekat display kat sini. The name's pretty cool lah, Green Devil. Something a bit different. Yeah, you guys can have a quick
look and you guys can ask for information if you guys are looking for tyres. Semua ada dekat sini. Kalau nak cari motor boleh tengok display dekat booth Honda for example ataupun the Y15 yang kita nak giveaway. Kalau nak cari tyre pun tyre semua ada dekat sini. Kalau nak cari engine oil pun ada kat booth Petronas. So kat belah Maxis pula kita ada tyre off-road. Ni pun menarik juga ni. Ni kita jarang nampak depan-depan tapi ini adalah actually mainly off-road tyre tapi dia dual purpose juga. So it's very interesting. Kita boleh nampak pun almost track spec tyre dekat sini dia hampir semi slick. So kalau you guys nak tengok all these tyres depan-depan kena datang ke Litar Terengganu sekarang ni and atau hari ni ataupun esok. So after kalau korang dah nampak dah Maxis, Petronas, Petronas Cub Prix punya 5 star tapi belah sini juga ada makanan dengan air dekat belah entrance. So when you walk in dekat belah kiri you guys boleh nampak ada kopi, ada apa ni? Sorry, gerai kopi, ada foods available, steamboat pun ada. So all sorts of foods and drinks memang ada dekat sini. So memang you guys can have everything that you guys would like here at Petronas Cub Prix round 7 for the Terengganu round. And last but not least, we're going to walk to one of the bigger booths that we have here for this weekend. It's one booth that never disappoints. We always have some interesting things to see here. So we're going to go straight to the Honda booth. Now the Honda booth is one of my favorites actually because you can see the new bikes that they have in store. Like we saw the CBR 150RR for a second and the CBR 250RR. They were all available since they're early in the round. And we're going to have a quick look at the Honda booth. So over here you can see the Honda scooter, the Vario scooter, the Honda Dash, new Honda Dash, as well as one thing interesting which is the CBR 150R in the Repsol livery. So this is really nice to see. So kalau you guys suka tengok macam motor Marc Marquez semua, ni almost the same dengan design MotoGP. So it's a very nice looking bike. You guys boleh tengok depan-depan. And over sebelah ni kita ada Honda RSX. Now ni memang motor seperti Helmi dengan Azrai yang pakai. And this is the last season's bike RS 150R. So ini adalah motor tahun lepas yang Helmi dengan Azrai with the championship winning bike for Azrai. Dan dekat sini kita ada reaction game yang you guys boleh main. So dia akan jatuh, the batons will fall and you guys kena tangkap with and make sure that you don't drop any. And the more that you get, the higher your score. And kalau kita tengok ujung sana kita ada motor yang ada design Zakuan Zaidi, itu Honda RSX yang almost a Cub Prix spec, so almost a replica of what the riders are riding. So for now, that was the Honda booths and that was all the booths that we have here in display at Litar Permotoran Terengganu. Do come by, it's going to be a real waste if you don't come. So we are here today until 6 PM and tomorrow for race day. We'll see you guys here. Terima kasih Daniel untuk promosi. Banyak yang boleh anda dapatkan di sekitar Litar Permotoran Terengganu. Jadi yang paling penting kepada anda bukan hanya datang masuk nak menyaksikan perlumbaan secara percuma, anda juga boleh menikmati pelbagai tawaran di sini dan juga boleh berpeluang untuk membawa pulang sebuah motosikal Yamaha Y15. Iaitu esok caranya anda hanya beli heavy bag bernilai RM60, kemudian nantikan untuk cabutan bertuah pada hari kepuncaknya esok selepas perlumbaan di sebelah petang nanti. Jadi datang ramai-ramai untuk menyaksikan perlumbaan pusingan ke-7 Malaysian Cub Prix di Kuala Terengganu ini. Kita teruskan untuk sesi di sebelah petang, sesi yang ketiga, namun ini adalah sesi kelayakan yang pertama iaitu bagi kategori PETRONAS SPRINTA Pro Am Cup. Di sebelah pagi tadi untuk kategori ini mereka telah pun harungi sesi latihan bebas. Jadi sekarang adalah sesi yang cukup penting untuk setiap pelumba Pro Am Cup. Untuk kategori ini selepas kelayakan sebentar nanti esok adalah hit. Itu juga adalah sesi terakhir sebelum mereka akan beraksi di perlumbaan pusingan yang ke-7. Sebelah pagi tadi kalau kita imbas sedikit setiap pelumba prestasi mereka menerusi catatan masa yang dilakukan ialah Azrul Effendi dengan
dengan 53.620 San. Diikuti dengan Zulhelmi Yazid. Dua pelumba ini sentiasa menjadi perhatian bagi kategori Pro Cup. Dari pusingan pertama sehinggalah pusingan ke-6 ini ialah Zulhelmi Yazid 98. Azrul Effendi untuk perpuluhan di lap yang pertama tadi dengan 54.951. Diikuti dengan Zulhelmi kembali dengan 54.584. Kedudukan pada awal ini pastinya akan berubah dan yang lebih penting adalah kita nak saksikan catatan masa yang dilakukan oleh setiap pelumba. Utamanya dalam sesi kelayakan. Jadi 53.620 dilakukan oleh Zulhelmi dalam sesi latihan bebas. Namun sekarang ini Zulhelmi lakukan 54.548. Oh, awal-awal lagi sudah ada pelumba yang terjatuh. Muhammad Syamin Aiman Mahadi tadi baru nak melengkapkan, mengharungi lap yang pertama. Semuanya ada 22 pelumba. Sebelah pagi yang tak bermula ialah Syamin Aiman, Kamarun Karim dan juga Fawaz Yasir. Lap yang kedua ini kedudukan sudah pun berubah. Zulhelmi terus ketika di kedudukan yang kedua kerana Syafiq Ashraf. Syafiq Ashraf yang dilihat kali ini lebih bertenaga ataupun bermula dengan agak baik. Dengan 54.517 untuk mengatasi catatan masa Zulhelmi di kedudukan yang kedua dengan perbezaan 0.067 San. Kedudukan yang ketiga ialah Azrul Effendi Hadi 19, veteran nombor 19 ini. Dia berada di belakang Zulhelmi dengan catatan masa yang dilakukan setakat ini 54. Dan yang terbaru dia perbaiki 53.370 untuk Azrul Effendi mendahului, lebih pantas dari latihan bebas yang dilakukan sebelah pagi tadi dengan 53.620. Setiap lap, setiap pusingan sentiasa berubah setiap kedudukan pelumba ini. Baru 3 pusingan menolak kedudukan Zulhelmi di kedudukan yang ketiga. Sempat kita perhatikan Zikri Iskandar tadi nombor 81 dan ini ialah Azrul Effendi. Now just 5 minutes left in this PETRONAS SPRINTA Pro and Cup qualifying session, and Azrul Effendi 53.016 from him. So Azrul really putting the charge on. We're having lap records broken today. It's another one for the PETRONAS SPRINTA Pro and Cup. That's the fastest lap we've ever had. A 53.0, 0.5 seconds faster than Zulhelmi Yazid right now. Oh, menarik. Setiap sesi kita akan, setiap kategori pasti akan ada catatan masa yang lebih baik diperbaiki. Zulhelmi terjatuh. What a twist to the tail. Dia melanggar pembagi di sebelah kiri itu, menyebabkan dia terjatuh. Namun reaksi Zulhelmi dalam keadaan baik. Jadi setakat ini dia dalam kedudukan kedua terpantas dengan 53.541 yang dilakukan di lap yang terakhir sebelum dia jatuh tadi, di lap yang keempat. Jadi mungkin Zulhelmi akan terlepas untuk cuba memperbaiki catatan masa yang dilakukan ini. Ada berbaki 3 minit 40 saat lagi. Mana kalau kita perhatikan setakat ini, Azrul Effendi adalah yang terpantas, terutamanya dilakukan di pusingan yang keempat ataupun lap yang keempat. Jadi 3 pelumba lagi menuju selekor 6. Selepas mereka melepas selekor 4 dan juga 5, termasuk di sini adalah Aiman Hafiz yang mengetuai 3 pelumba. Hafiz di belakangnya itu adalah Khairul Firdaus, dan belakang Khairul Firdaus seorang pelumba yang semakin memperlahankan, Alaf Hairul Nizad.
Yeah, this is a bit of a twist to the tail, isn't it? Zulhilmi crashing out midway through qualifying. For now, he is safe in second place, but that is if Haizil Azri or Ala Fairunizan or Shafiq Ashraf don't beat him to it. But for now, Zulhilmi is in a safe position, so-called, for our front row start. But we do have to remember that there is a 5 laps is it? We have to check back, but there is the heat that they will have to contest in for the final grid position. So still a chance for the likes of Zulhilmi to find a better position, which is basically pole position, and try to defend right from the start of the race. But for now, we follow Shafiq Ashraf and Arash Firdaus. We're just following them to the last chicane now. They come across the line and see this. Arash Firdaus riding his bike like it's a wild stallion. Tak berubah kedudukannya untuk Aiman Hafiz. Kedudukan yang ke-6 kerana dilakukan 54.398. Kalau kita perhatikan kedudukan setiap pelumba juga seolah-olah konsisten, tak banyak perubahan naik turun pelumba. Menerusi catatan masa yang dilakukan termasuk pelumba ini iaitu Azrul Effendi yang masih lagi mengetuai lain-lain pelumba dengan 53.016 terpantas. Lap yang terpantas juga, namun lap yang terbaru ini 53.829 masih lagi konsisten dengan 53 saat, termasuk Haizil Azri di kedudukan yang ketiga. Dia baru saja catatkan 53.847 saat untuk berada di belakang Zulhilmi Yazid. Oh, dalam keadaan yang cukup baik. Ini tidak dijangka. Menuju selekoh yang pertama, begitu laju. But wow, that was that left me lost for words. I mean, it's good to see him getting up straight away, and that's why we... Oh, God, a moment there for Aiman Hafiz, but that is why we have water barriers that really absorb the impact, and that's why you can walk away from that. But my goodness, that was a fast one. Nasib baik kedudukan pelumba dalam keadaan yang stabil. That was... I think we're going to get a replay of that. Let's see what happened exactly. So he banked in. Oh, wow, that's a really awkward... Smack straight into the water barrier. Deary me. That was weird because it happened so quickly. I saw a bit of a wobble. Suspension? Might be because it just wobbled once and then suddenly, boom, the front's gone. Belum sempat habis selekoh. Yeah, that's so weird. Usually it will like chatter a few times and then you lose the front, but this was just one and then gone. Wow, that was a fast crash. I think usually can't even imagine the speed that they were going, but that was... The good news is he walked away from it. He looked fine. He's going to be a bit bruised, but he looks fine. He got up, walked away from that, so that's the great thing. That's why we have these safety barriers like the water barrier. It really helps to ensure the safety of our riders, and yeah, there's a great steps taken. There's Arfik Hilman there, just raising his hand there. Nice color that Arfik Hilman brought for this weekend. Very different looking bike. Layakan yang pertama untuk kategori yang pertama Petronas SPRINTA Pro Cup, yang mana kita menyaksikan Azrul Effendi adalah mencatatkan catatan masa terpantas dengan 53.016 saat untuk mengetuai lain pelumba, diikuti dengan Zulhilmi Yazid. Walaupun dia jatuh, dia di kedudukan kedua. Haizil ketiga, 4 Alaf Harunizan, 5 Shafiq Ashraf, 6 Aiman Hafiz, 7 Khairul Firdaus, 8 Syafiq Aiman, 9 Arash Firdaus, 10 Afiq Hilman, 11 Muhammad Zarik Rosman, diikuti kedudukan 12 Zikri Iskandar Azhar, 13 Syarifuddin Syamsuddin, 14 Alif Imran Ahmad Husni, 15 Irsyad Hamidi, 16 Syahrizal Kasmiran, 17
Suhaizarul Suhaizat 18, Anwar Adam 19, Muhammad Nur Taufik 20, Syamin Aiman Mahadi 21, Kamarun Abdul Karim dan 22, Fawaz Yasir. Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang
Welcome back to the last quarter of this afternoon session, and it's the exciting one, the CP 150 qualifying. So for first, we will have the CP 150A group. This group consists of Haziq Fairuz, Faiz Zakri, Haidi Ashraf, Izam Iqbal Ashraf, Daniel Tengku Amirul, Khairul Ikhwan Aziz, Iqbal Amri, Ramdan Rosli, Afif Amran, Shahrul Shajras, and Izzat Zaidi. Who will come out into the top 10 for Super Bowl? This is where things get really interesting. You have to have the perfect qualifying session. We know how close the gap is between all the riders in the CP 150, whether it's in the A or the B group. It will all come down to Super Bowl, and already a 49.3 from Haziq Fairuz. Now earlier 5A, 5B, top 10. Kalau ikutkan sebelum ini. Yeah, previously was like that, yeah. Betul. Tapi tak apa, yang penting ialah sesi ini terlebih dahulu untuk sesi kelayakan. Apabila sebagaimana Daniel kenalkan ada 12 pelumba, masing-masing mahu melakukan mencatatkan catatan masa yang terbaik. Tengku Amirul, Hafiruddin sekarang ini. Tengku Amirul dalam sesi kelayakan tadi atau sesi latihan bebas di sebelah pagi tadi. Tengku lakukan 50.324 untuk sesi latihan bebas yang pertama. Kemudian sesi yang kedua dia lebih baik dengan 49.079. 48.8 already from Haziq. Afif 48.6 from him. Now earlier he did a 48.6 as well, and that's a new lap record once again from Afif Amran. 48.6 dead. Lap yang pertama dengan keluar dengan mempunyai objektif yang sangat jelas, mahu melakukan yang terpantas dan dia perlu lakukan. Jadi ini pula lah Shahrul Shajras yang baru saja melepasi lap yang kedua, 49.623. Getting very on the limit there is Shahrul Shajras. He is pushing for that Super Bowl position. Whoa, look at the times coming in now. Khairul Ikhwan Aziz 48.7, Izzat Zaidi 48.6. Takat ini 2 lap sentiasa berubah kedudukan setiap pelumba. Afif baru saja melepasi lap yang kedua dengan 48.837. Masih konsisten dengan 48 saat, namun yang terpantas adalah ketika di lap ataupun di pusingan yang pertama tadi. Shahrul Shajras, we saw him having that massive moment there at turn 1, so this shouldn't be a fast lap, and it isn't. A 49.8 for him, so he proceeds on to set another fast lap. Here comes a pair of AHM riders. Faiz Zakri goes 6th. Khairul Ikhwan Aziz maintains 5th. Iqbal Amri goes 3rd fastest. Haziq Fairuz 48.434 from him. I would say we're getting even better times because the conditions are getting even better now. Yeah. It's not sunny, it's just nice and cloudy. The track temperature is not overheating. The tires are having that nice temperature. And we're getting some really good lap times coming in. Ya, termasuk Haziq Fairuz, Daniel 48.434 mengatasi catatan masa terpantas dilakukan oleh Afif Amran tadi. Inilah Afif. Dapat ada 4 pelumba dalam kelompok ini yang diketuai oleh Afif. Jadi kalau kedudukan ini akan lebih menarik untuk kita melihat catatan masa yang akan dilakukan oleh setiap pelumba. Terutamanya Tengku Amirul yang berada di kedudukan yang keempat dalam kelompok ini. Yang terbaru Afif belum berjaya mengatasi catatan masa terpantas dilakukan oleh Haziq. Ini Haziq, dia keluar seketika, mendapatkan respon input. Apa yang perlu diperbaiki itu cukup penting dia ni, walaupun kita tahu misi Haziq cukup besar. Dia mahu mendapatkan kemenangan, terutamanya menuju pusingan yang ke-7 ini. Afif again, a bit of a moment there on the front, but you can see the way he's just hooking up that rear. He's just making it turn around the corners every time he exits. He's riding it beautifully. It's poetic. You can see there, the rear just wants to give way, but he's just holding it on that line. It's poetry in motion the way he rides.
And he comes now across the line. Let's see what he's going to get. Is it? Oh, it's just not enough. It's another 48.8, but he's consistent. Yep. He's very consistent in those higher 48s. But Haziq as well. If we saw the last lap before he came out, he did another 48.5. He's even faster and even more consistent. So it's worrying for the rest of the pack right now. Ada perubahan yang besar, kedudukan setiap pelumba menerusi jantan masa yang dilakukan. Namun Izam Iqmal kelompok di belakang sedikit, dia berada kedudukan yang ke-8. Memperbaiki catatan masanya 48.958 saat. Ini yang saya tadi iaitu Izam Iqmal. Dia kedudukan yang ke-8. Ada 8 minit lagi. Itulah peluang kepada setiap pelumba. Jadi Haziq telah pun masuk untuk meneruskan baki masa yang ada. Oh, Tengku Amirul dia. Tengku Amirul sudah pun naik kedudukan yang ketiga semula dengan 48.630. Semakin laju Tengku Amirul. Kalau ikutkan ramai, ada 9 pelumba yang lakukan 48 saat di bawah 49 saat. Kalau untuk Syarul Shazras, dia masih lagi berusaha, masih lagi struggle untuk mendapatkan masa yang lebih pantas. Dia konsisten 49 saat dan berada di kedudukan yang ke-10 dalam 12 pelumba dalam CP150A ini. Manakala yang terbaru ialah Izzat Zaidi. Izzat Zaidi telah memperbaiki masa dengan 48.551 untuk menolak Afif turun kedudukan yang ketiga berada di belakang Haziq Fairuz dengan hanya dibezakan 0.117 saat untuk Izzat Zaidi. Somebody's getting in the way of the racing line there. That's a bit of a tricky one for the others to maneuver around. That's the likes of Faiz Zekri as well in that affected pack. Zaidi and Khairul Iqanaj is there just coasting now, just wondering whether they're going to head out for a while. Here's Afif, he's just checking the timing. 48.6 was on the first lap, but he wasn't able to replicate that or anything faster up until now. Yes, Haziq, Zaidi and Khairul Iqanaj is all heading out back to the pit. There's Ramdan Rosli, one of the newcomers in the CB150, technically for this season. Ialah Izzat Zaidi. Izzat 48.551. Itu yang terpantas dia lakukan ketika di lap yang ke-7, ke-6. Kalau untuk Tengku Amirul Hafiruddin, dia sempat untuk berada dalam kelompok ketiga terpantas, namun ditolak apabila Izzat memperbaiki catatan masa yang dilakukan. Kali ini ialah Izam Iqmal. Haziq masuk semula. Didn't really look like Haziq was coming back out on the track. I think he's gone back to the scrutineering by the looks of it. Now Izam Iqmal, he's out on track. So we're going to get confirmation in a bit whether Haziq really has concluded his session or whether he's going to go out and try to best his time even more, because frankly, I don't think anyone's going to beat a 48.4 in this session yet. There's Afif, he looks like he's getting ready to go out for a last push. With just over 4 minutes left, he should be able to get about 3 hot laps in. So Izzat Zaidi's out, by Zekri's out. Heidi Ashraf, he's still out as well. Penting adalah menempatkan 5 pelumba terpantas untuk membawa mereka ke hasil Super Pole esok. Pada setakat ini, kalau ikut catatan masa yang dilakukan berbaki 4 minit ini ialah Haziq Fairuz, Izzat Zaidi, Afif Amran, Tengku Amirul Hafiruddin dan Iqbal Amri. Iqbal Amri di kedudukan yang ke-5 belum selamat lagi dia ni kalau ikutkan, kerana Khairul Iqwan
boleh memintas kerana perbezaan catatan masa tidaklah begitu jauh. Pada kali ini kelibat Haziq Fairuz yang masuk semula untuk cuba mendapatkan ataupun melakukan catatan masa yang lebih baik. Yeah, I really thought Haziq was going back to the scrutineering already, but he's not done. Here comes Haziq coming across the line for his first flying lap. It's a 48.5. Unbelievably consistent on his first out lap. My goodness. Kita bersama dengan Afif. Kita bersama dengan Afif setelah dia masuk semula ke dalam Litar. Ini yang menarik kerana kita juga mahu melihat kebangkitan ataupun catatan masa lebih pantas dilakukan oleh Afif. Afif masih berada di kedudukan yang ketiga di belakang Izzat Zaidi dan juga Haziq Fairuz. Dua selekor seterusnya berjaya dan masih dalam kedudukan yang baik untuk Afif. Oh, ini debarannya apabila kita berada bagaimana situasi setiap lomba mereka mengambil selekor. Itu adalah dua selekor terakhir sebelum dia melengkapkan dan naik kedudukan yang kedua Daniel dengan 48.505 saat dengan perbezaan 0.071 saat. Dia berada di belakang Haziq Fairuz, menolak Izzat Zaidi untuk berada kedudukan yang ketiga pula. Yeah, Izzat Zaidi won't know it, but as soon as he realizes that Afif is second now, he's going to have to really push and try to regain that position. But Tengku Amirul, we haven't mentioned him, but he's done a fantastic job. He's in fourth for now, and provisionally looking at a position in Super Bowl. Oh, that's Ramdan Rosli. So this looks like it's at the straight. Let's see what happened here. So he just lost the rear there. Oh, that's a nasty crash for him. Di sini tak boleh leka dia ni, selekor ni. Ini 45 dia ni, 45. Last Oh, turn, last 10-11, turn. 10-11. Dia 45 dan 10-11. 10-11 tu cukup penting. Oh, that's a fast crash for Ramdan Rosli. Well, it looks like Haziq is heading out again with just less than a minute left, so interesting tactic being played there. Mungkin dari segi setup dan mereka mahu masih lagi, walaupun kita perhatikan Haziq dah pasti, hampir pasti, kira pastilah untuk berada di Super Bowl, namun mahu lagi masih menggunakan peluang di penghujung ini, mungkin mahu mendapatkan lagi respon mengenai setup. Itu yang kemungkinan Could be yang dia mahu gunakan. But look at the gap between the top 10 all the way from Haziq to down to Shazras, 0.6 seconds. So that's right, you look at Shazras, his position, you think that, oh, Shazras has not done well. But he's at a 49.0 and he's only 0.6 seconds off Haziq, so it's actually not far at all, but that's how close this category is. It's unbelievable. Here's now Afif on board, down to the line, last chicane now, and here we come. Let's see what Afif's gonna do. Will it be good enough? It's another 48.5, so he's consistent there, but it's not enough to knock Haziq off first. Nampaknya 48.434 yang dilakukan oleh Haziq Fairuz adalah yang terpantas untuk sesi kelayakan bagi CP150A, diikuti dengan Afif Amran kedudukan yang kedua ketiga, Izzat Zaidi 4, Tengku Amirul Hafiruddin 5, Muhammad Iqbal Amri 6, Khairul Ikhwan Aziz 7, Faiz Zikri Sabri 8, Khairi Ashraf Mahmud 9, Izam Iqmal Izamli
10 Syarul Shazras, 11 Ramlan Rosli dan kedudukan 12 Muhammad Ashraf Daniel Muhammad Zamri.
Masih dengan CP150, namun ini adalah kelayakan bagi CP150B pula. Memberikan 13 pelumba Azroy Hakim, Helmi Azman, Syarul Izwan, Afizat Supat, Nazrul Izzat, Kasma Daniel, Muhammad Amir Rossi, Amidi, Akid Aziz, Zaiman Matsain, Syafiq Izzarik, Muzakir Muhammad, Muhammad Azhar Jalil dan Aiman Tahiruddin. Mula lap pusingan yang pertama, pasti antara tumpuan ialah Azroy. Dalam sesi latihan bebas yang pertama tadi pun Azroy adalah catatan masa terpantas dengan 48.673. Ikuti sesi latihan bebas yang kedua dengan 48.321, lebih baik. Sebentar nanti kita akan perhatikan pada catatan masa yang kedua. Namun untuk makluman anda, dalam kelayakan CP150A tadi diketuai oleh Haziq, Afif, Izzat Zaidi, Tengku, Amirul Hafiruddin dan juga Iqbal Amri. 5 pelumba itu pasti akan beraksi semula dalam Super Bowl. Jadi untuk kelompok ataupun kumpulan B ini juga, yang penting bukan hanya catatan masa, yang penting mereka perlu mendapatkan atau berada dalam kedudukan 5 pelumba terpantas untuk kembali beraksi dalam Super Bowl sebelum perlumbaan pusingan ke-7 akan dilangsungkan pada petang esok. Baru satu lap pusingan pertama untuk setiap pelumba. Kalau ikutkan Azroy sudah pun lakukan 48 saat, 48 plus 9, 19. Baik sebenarnya untuk lap pertama sudah pun jauh dalam keadaannya persaingan cukup sengit. Di kedudukan yang agak bahaya dari Syarul Izwan, dia ditolak. Jadi akan lebih mendebarkan dalam setiap sesi menuju perlumbaan. Asma sudah pun naik dengan 48.894 dan ini kita kembali bersama dengan Helmi Azman sebelah tadi. Helmi di belakang Kasma menerusi catatan masa dilakukan. Permulaan yang agak baik juga dari Helmi dengan 48.900. Azroy di depan ini, Helmi diikuti dengan Helmi. Tadi catatan masa Azroy tadi. Berbaki 11 minit 30 saat ini. Azroy kalau berdasarkan catatan masa yang terbaru, lap yang ketiga, 48.374 yang dilakukan untuk kekal satu pendahulu, diikuti dengan Kasma di kedudukan yang kedua. Kasma ketika ini kita perhatikan dengan 48.530. Itu yang terpantas ketika lap yang ketiga. Dalam kelayakan bagi CP150A tadi 48.434 yang dilakukan oleh Haziq adalah terpantas. Namun 48.374 sekarang ini adalah yang lebih pantas yang dilakukan oleh Azroy. Kasma juga masih ada ruang, masih ada masa. Baru saya katakan, dan Kasma baru memperbaiki catatan masanya untuk mengatasi Azroy untuk mendahului dengan 48.242 saat. Dibezakan dengan 0.132. Baru 4 lap, baru 4 pusingan. Kita lihat persaingan yang cukup sengit yang ditampilkan oleh Kasma, Azroy, Nazrul Izzat di kedudukan yang ketiga ketika ini dengan 48 saat juga 48.558. Bukan pertama, kedua, ketiga, keempat hanya dibezakan dengan 0.335 saat. Iaitu Kasma, Azroy, Nazrul Izzat, Helmi Azman kedudukan yang keempat. Tadi lap yang keempat, kini Helmi Azman pula memintas kedudukan Kasma Daniel. Semakin menarik dengan 48.241. Sikit saja tetapi ia memberikan sesuatu yang cukup besar buat Helmi. Dia mencari catatan masa yang terbaik dalam 2 sesi latihan bebas yang telah pun dilalui di sebelah pagi tadi. Kalau ikut Helmi 48.948 pada sesi latihan bebas yang kedua. Yang pertama dilakukan 49.109, namun sekarang ini 48.241. This is remarkable from Helmi. He's been having such a tough season. And right now, he's just broken the lap record with a 48.241. Kasma Daniel, 48.112.
Are we going to see 47 in this session? This is Whoa. ridiculous. It's just improving every round and every round. But Setiap my pusingan akan goodness. berubah. Bukan hanya kedudukan pelumba, tapi catatan masa itu yang lebih penting. I did question this morning, saying that will Kasma be the one to disrupt the championship fight? But now Helmi as well, he's even faster. He's faster than Azroy right now. And it looks like some of that magic Suzuka dust is still on Helmi because he is riding fabulously. But Kasma, 48.112. Let's see what he does as he comes across the chicane now. Down to the line. This looks actually really, really good as he comes across. It's another 48.1 Tapi for laju him. juga Daniel. 48.149 laju dari Daniel, Kasma Daniel. Untuk lap yang ke-7 tadi nampak. Dia mau saingan. He's so consistent and it looks effortless. Lebih menarik dari pusingan yang keempat di Terengganu dan ini pusingan yang ke-7. Jadi cabaran untuk Azroy, dia berada di kedudukan yang ketiga menerusi catatan masa yang dilakukan. Dia lebih awal lakukan 48 saat. Yang terbaik dari Azroy 48.267. Lap yang ke-6. 2 lap terdahulu namun kedudukan itu belum berjaya mengatasi kedudukan Helmi Azman dan juga Kasma Daniel. Zero Izzat di kedudukan yang keempat. Zero sebenarnya kalau ikutkan kedudukan pertama hingga 6 masing-masing berjaya melakukan 48 saat Daniel. Yeah, this is just beyond what we thought we would have been able to see. 48.1, 48.2, 48.2. This is fantastic what we're seeing today. It's I'm at the point where I honestly wouldn't be surprised if Kasma, Helmi, or Azroy suddenly pull a 47.9. That would not surprise me at all. Kasma comes across another 48.6. He's just so consistent and it looks almost effortless for him. There's the Akedi's heading out. Muhammad Muzakir as well, he's following behind him. Kita masih menanti catatan masa yang lebih baik dari Akid Aziz. Akid setakat ini dengan 49.143 yang terpantas dia lakukan ketika di lap yang ke-5. Namun seketika Kasma baru melengkapkan pusingan yang ke-10, lap ke-10 dan kekal konsisten dengan 48 saat. Dia baru lakukan 48.444 saat. Jadi Kasma sudah pun datang dengan menunjukkan aksi yang dia mahu memberikan cabaran di pusingan yang ke-7 ini. Sebab dia unggul di pusingan yang keempat di Terengganu. Jadi pusingan ke-7 adalah ini gambaran yang cukup mendebarkan, Daniel. Oh dear. Shafiq Azari, he's gone off there. He's got enough and he looks okay. What exactly happened there? So we're going to get a replay of that after, but looking at Nazrul Izzat now once again and Kasma Daniel further in front of him. Kasma comes across again, another 48.2. He's just so comfortable in that lap timing. 8248. Helmi and Azra have both done 48.241. Both the Honda riders are doing the exact same timing. Jadi siapa yang akan menghuni kedudukan yang kelima? Kerana sekarang ini Kasma, Azroy, Helmi keempat, Nazrul Izzat, Muzakir Muhammad kedudukan yang kelima. Saya dapat rasakan berbaki 4 minit ni kedudukan itu boleh lagi dicabar, boleh lagi diubah. Terutamanya kedudukan yang kelima untuk menempatkan 5 pelumba yang akan kembali beraksi di dalam Super Bowl esok sebelum mereka mengharungi perlumbaan pusingan yang ke-7. Ini Azroy. Azroy masih berada di belakang Kasma.
Azroy dan juga Helmi masing-masing dengan catatan 48.241. Masih lagi kekal. Yang terbaik dilakukan oleh dua pelumba ini. Azroy has been really consistent in those 48, low 48s. He's done another 48.2, 48.295 right now. That's Kasma looking at the timing. He looks almost as surprised as we are. Oh dear, I think this is a Shafiq's bike. Dear, completely destroyed there. It looks like he'll be able to come up for one more stint. For now, it's still Azroy on track. He hasn't stopped. He's done 12 laps. This will be the 13th lap as he comes across. This actually looks like a really good lap. It's a 48.3. So not faster, but still consistent in that same timing. The low 48s. It looks like Kasma and Nazrul Izzat, they're right behind Azroy right now. Here we're pulling Helmi on board. Nice shot of Helmi's striking looking boots there. Oh, that's a huge one. That was one of the SK riders. It's not Helmi. There's Afizat Super that's crashed out there. The Helmi does continue on for this lap. He comes across. It's not faster. It's a 49.0. Baki 2 minit lagi. Namun tak banyak yang berlaku perubahan kedudukan dan pelumba, terutamanya dalam 5 kelompok hadapan. Cerita dan masih dilakukan, utamanya kedudukan Nazrul Izzat, Muzakir. Di belakang Muzakir itu Syafiq Izzarik. Sayang, Syafiq Izzarik tadi terjatuh, namun saya percaya dia akan teruskan semula. Dia mahu mencabar kedudukan yang kelima. Begitu juga dengan Afizat Supaat tadi. Berada di kedudukan yang ke-7 di belakang Syafiq Izzarik. Sekarang, Kasma dia ni. Masih mampu untuk mengawal jenteranya, untuk masih berada selaku pendahulu. Dan dilihat Azroy masih lagi berusaha. Dia lakukan 48.364 lap yang terbaru tadi, namun belum berjaya mengatasi 48.112. Azroy, Helmi masih lagi terikat dengan catatan masa terbaik mereka 48.241. Setelah itu sempat kita melihat terlibat Nazrul Izzat dan juga masih berada di kedudukan yang keempat. Azroy It's amazing to think that Kasma, even with that awkward exit, still did a 49.2. Now we're pulling Azroy as he comes across the line. It's a 48.3 again, so very consistent Azroy is. But so is Kasma, because they are both lapping within the 48 lows. Kasma on that lap, however, did a 50.386. So something happened there in the background. Instead of Marshall's running towards someone, but for now we continue on. Kasma just clipped the curb there, I believe. Made it through well. He's got a bit of breathing room in front of him, so this could be a very good lap coming from Kasma, and this will be the final lap, because there's just 10 seconds left in the CP150B qualifying. For now, the top 5 is quite telling. Muzakir, he caps off the top 5 for now. That will be heading to Surapol. Shake of the head there from Shafiq Izzarik, because it looks like he won't be able to do a good lap on this one. But Kasma, this looks good from him. He comes across the line. It's a 48.6. Helmi as well coming from the rear. Doesn't look good. It's another 50.0. So the top 5 is secured. Kasma, Azroy, Helmi, Nazrul Izzat, and Muhammad Muzakir. The title fighters are in here, and the potential disruptancies are as well in this top 5 heading to Super Bowl for tomorrow.
So the results for the CP150B qualifying, in first with the new lap record is Kasman Daniel with a 48.112. Azhar Hakim Anwar in second, Helmi Azman in third with the exact same time of 48.241. Nazrul Izzat in fourth, Muhammad Muzakir capping up the top 5 that goes to Super Bowl. Shafiq Azariq in sixth, 7th Afizat Supan, 8th is Ayman Tahiruddin. Sharul Izwan, top drop from the young rider, he's in 9th. 10th is Akid Aziz, 11th Rozaiman Muhammad Said. In 12th is Muhammad Amir Rossi Amidi, and capping off 13 riders is Muhammad Asar Abdul Jalil.
Kita beralih ke kategori berikutnya selepas selesai untuk CP150 bagi sesi kelayakan. Namun sekarang inilah CP125A terlebih dahulu. Ada 16 pelumba yang mahu mendapatkan catatan masa yang terbaik. Faris Hafiz, Syedil Fitri, Alif Ashraf, Hafizan Rofa, Amirul Arif Musa, Syazrul Naim, Muhammad Nur Hakim, Muhammad Irfan Haikal, Ahmad Syukran Aizat, Muhammad Idlan Hakimi, Daniel Johan, Awal Muhammad Al-Fikri Yusni, Muhammad Syafiq Rosli, Saiful Azhari, Abdul Fahim Basir dan Afiki Supan. Kalau CP150 penting untuk Super Pole, manakala CP125 adalah penting juga untuk kedudukan shootout yang akan berlangsung esok. Kumpulan A, B masing-masing kedudukan 5 pelumba terpantas akan beraksi semula dalam penentuan grid 1 hingga 10. Shootout untuk CP125 juga akan memberikan grid 21 hingga 24, iaitu yang tidak layak dalam 10 kedudukan pelumba terpantas. Namun sekarang ini kita akan perhatikan siapa yang akan melakukan catatan masa yang terbaik. Kalau diikutkan prestasi di sebelah pagi tadi, Syafiq Rosli dalam sesi latihan bebas yang pertama, Syafiq Rosli lakukan 51.353, manakala dalam sesi latihan bebas itu ialah sesi latihan bebas yang pertama. Baik, kita perhatikan Syafiq Rosli sekarang ini 51.676 untuk permulaan di 2 lap yang pertama ini. Nombor 36 Syafiq yang bersama dengannya itu Ahmad Syukran Aizat, juga Hafizan Rofa yang kini melakukan 51.395. Hafizan Rofa meningkat persembahannya kali ini. Selain nama-nama itu, kita juga tidak boleh tinggalkan Faris Hafiz kerana dalam sesi latihan bebas yang kedua dia adalah yang terpantas, dan kita akan perhatikan 5 minit lagi, 5 minit 40 saat lagi antara pelumba yang akan terus berikan saingan. Daniel Johan di sini dan 3 pelumba, Daniel termasuk Syafiq Rosli nombor 36 di depan, di belakang Daniel Johan. Di hadapannya itu iaitu Ahmad Syukran Aizat. Ahmad Syukran, kita akan perhatikan Nur Hakim adalah
yang terpantas selepas lap yang keempat tadi. Dia lakukan 51.356. Ahmad Syukran naik kedudukan yang kelima. Begitu juga dengan Daniel Johan untuk berada dalam kelompok 6 terpantas dengan 51.781 di lap yang keempat tadi. Dan kita on board bersama dengan Syukran Aizat yang menuju lap yang kelima. For now, looking at the top three, the gap is really nothing. 0.057 seconds separates Muhammad Nur Hakim and Faris Hafiz in third. Hafiz Arofa being sandwiched between the two riders. Now we follow Ahmad Syukran Aizat as he comes across the line. Let's see what he does as he remains in sixth with a 51.750. His best time, he did a 52.2 on that lap. Shafiq Rossi there getting some words of wisdom from the boss. He sits in fourth currently with a 51.676. Timing's very strong so far. The fastest lap of practice has been by Faris Hafiz with a 51.309. So it seems that almost every fastest lap has been within the 51.3s. Shafiq Rossi previously holding that lap record of a 51.334 and a 353 as his fastest in free practice 1. For now, 3 minutes remain in the CP125A qualifying session. And there's barely anything to separate, but it looks like Muhammad Nur Hakim has just set the new lap record with a 51.1. So Muhammad Nur Hakim looking really strong in this session so far. We didn't see much of him in the free practice 2. He was all the way down in 9th, but he's found something, and that something is giving him the new lap record of 51.146. Masih ada 2 minit 40 saat. Masih lagi menanti kelibat Shafiq Rosli yang kerana sekarang ini dia belum lagi masuk braki tempoh masa yang ada. Shafiq di kedudukan yang keempat di belakang Faris Hafiz. Dia juga di belakang Hafizan Rofa. Yang mendahului ketika ini adalah Muhammad Nur Hakim, Muhammad Nur Hafizul yang lakukan 50.937 saat. Perbezaan 0.458 saat untuk kedudukan Hafizan Rofa di tempat yang kedua. So you hold on a second, he's just beaten it again. Nur Hakim did a 50.937. That's the first 50-second we've had in the CB125 category. And it's done by the person who's held the lap record for a couple of laps ago, and he's broken his own lap record below 51 seconds. This is absolutely exceptional by Muhammad Nur Hakim right now. And it's interesting because we have 3 of the 1XOXO riders who are lapping really quick. It's Muhammad Nur Hakim Hafiza and Shafiq Rasul in the CB125B. Masih agak lama diambil untuk Shafiq Rosli. Nampaknya semakin sukar Daniel dengan berbaki 1 minit. Jadi Shafiq di kedudukan yang keempat. Yang lebih penting dia kekal dalam 5 pelumba untuk shootout. Setakat ini. Yeah, I was about to say that is if Ahmad Syukran or Idil Fitri or Daniel Johan don't push him out of the top 5 right now, because he's just come out and there's no way he's going to make it around before the checkered flag comes out. There's just no possibility of that. So he has to hope that no one else below the top 5 makes it above him. But we know Irfan Haikal, he's strong. Idlan Hakimi, he's always been a contender. This season's been tough, but he can pull out magic. Amirul Arif Musa,
well experienced rider. There goes Irfan Haikal onto the cross. What a save from Irfan Haikal that was. My word. There we go, as I mentioned, Shafiq Rosli will not make it in time before the checker flag is out. And that's the end of the session for Shafiq Rosli. Will anyone else push Shafiq Rosli out of the top 5? Checker flag is waving, we're looking at the screen. Let's see if anyone else, that's Idlan Hakimi, I believe. He comes across, he maintains 9th. This group of 3, who else? Is anyone going to make any shifts? Daniel Johan comes across, Idul Fitri comes across, he's in 5th. And it looks like the positions for the top 5 will remain the same. Idul Fitri, he goes into the shootout, completing the top 5. Shafiq Rosli, he's saved by a lifeline. He's in 4th, Hafiz Arofa 3rd, Faris Hafiz went into 2nd with the 51.373. And Muhammad Nur Hakim, Muhammad Nur Hafizullah with the new lap record of 50.937. So these are the results for the CP125A qualifying. In first with the new lap record of a 50.937 is Muhammad Nur Hakim. 2nd is Faris Hafiz. 3rd, Muhammad Hafiz Arofa. 4th is Shafiq Rosli. 5th is Muhammad Idul Fitri. 6th is Ahmad Shurkan Aizan. Daniel Johan, he's in 7th. Amirul Arif Musa is in 8th. 9th is Idlan Hakimi. 10th, Irfan Haikal. Alif Ashraf in 11th. 12th is Abdul Fahim. 13th, Afiki Supad. 14th, Saiful Azhari. 15th, Abu Muhammad Al Fikri. And 16th is Shazul Naim Razali. Telah mencuba Petronas Prix Max 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka.
Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premix 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah
Back with the action once again with the CP1 to 5B qualifying session. We saw what is literally a record-breaking CP1 to 5A qualifying session in the likes of Muhammad Nur Hakim with a new lap record of a 50.9. But now we progress on to this exciting group. The Group B for the CP1 to 5 category, we have Shafiq Rasul, Alif Daniel, Firdaus Hamdan, Haziq Hamdan, Adib Rosli, Harith Farhan, Ahmad Syamil Akmal, Abdullah Qayyum, Hafizi Supad, Zaki Ahmad Zamri, Harith Haziq, Izam Hanafi, Aiman Azman, Azrul Effendi, and Afizal Supad. So an enticing battle for the timing in the A group, and we can only expect for more in this B group. Everyone riding rather cautiously and ensuring that they get across when the tires heated up before they start pushing for all those fast laps. And it is crucial to get those tires into working temperatures and those engines running well before they start progressing into their fast laps. So for Shafiq Rosli, that almost costed him the entire qualifying and shootout, but thankfully he managed to maintain his position into the top 5. 5 dalam kelompok kumpulan A, kita ketahui sebentar tadi dalam sesi kelayakan A, Nur Hakim, Faris Hafiz, Hafizah Rofa, Shafiq Rosli dan juga El Fitri. Sekarang masih lagi awal, masing-masing mempunyai peluang, terutamanya juga pelumba berpengalaman ini untuk Arif Rosli yang masih lagi berusaha untuk menempatkan dalam kedudukan yang terbaik dalam sesi latihan bebas yang pertama. Dia dalam kedudukan yang ke-8, manakala yang kedua tadi naik dalam 5 kelompok dengan 51.735. Jadi dari awal memerlukan kepantasan untuk catatan setiap pelumba termasuk dalam lap ini. Kerana kita perhatikan Firdaus Hamdan yang berdahulu dengan 51.118 yang baru saya dilakukan dalam lap yang ketiga. Laju saya 51.118. Both Firdaus Hamdan and Alif Daniel both doing 51.1s. That's unbelievably fast. It almost makes Muhammad Nur Hakim's time of a 50.9 look normal. So these are really good times coming in already early on in the session for the B group. You can only expect more and more as this session progresses, because that was only the 3rd lap that he'd been out, and nearly both of those laps were cool-down laps. And Shafiq Rasul, 50.7. Oh, 5-0 juga. Tadi Nur Hakim lakukan 5-0-9-3-7. Bermaksud Daniel 5-0-7-1 adalah yang terpantas. Sekaligus inilah memperbaiki catatan masa yang dilakukan oleh Nur Hakim, iaitu Shafiq Rasul 50.731. Baru lap yang ketiga yang dilakukan oleh Shafiq Rasul tadi. Dalam keadaan track yang baik, cuaca yang baik, banyak kita dapat saksikan catatan masa yang diperbaiki oleh setiap pelumba dalam setiap kategori. Dan masih memberikan saingan iaitu Firdaus Hamdan yang ditolak oleh Shafiq Rasul. Walaupun dia lakukan 51.118, catatan masa yang baik, namun dipintas Shafiq Rasul pula dengan perbezaan 0.387. Bukan yang ketiga Alif Daniel, Haziq Hamdan, Syamil Akmal Jamal di kedudukan yang ke-5. Kalau ikutkan catatan masa, hanya seorang lakukan 5 pusat, manakala 2, 4, 5, 6 pelumba. Mula dengan Firdaus sehinggalah Abdullah Qayyum yang lakukan 51 saat. The yellow flags were waved there. Firdaus Hamdan, he was off the track. Not sure what really happened there, but he looks fine. It didn't look like he fell, perhaps just overshot. But for now, Shafiq Rasul, whoa, he's improved again. Just as I mentioned, a 50.721 from Shafiq Rasul. That is the new lap record that's being held. Now in the A group just now, we saw a 50.937
that was set by Muhammad Nur Hakim, and we thought that was already a remarkable time, but we have a 50.7 for Shafi Russell, and there's only a few laps in. But for now, we have 3 minutes remaining in this CP125B qualifying session, and it's a great on-board shot here from Harith Farhan. Harith Farhan had a decent outing in free practice too. He was 6th fastest, and knowing that he's nursing an injury, that's a remarkable job so far from the Terengganu-hailed rider. Masuk 2 pelumba yang lakukan 50 saat selain Syafir Rasul, iaitu Nur Hakim dalam CP125A tadi. Ialah Adib sudah pun ditolak untuk berada di kedudukan ke-10 dengan 52.188. Kalau kedudukan ini kekal, Adib akan keluar dari persaingan shootout yang akan berlangsung pada esok. That would be a shame because we know how much of a fighter Adib Rosli is. Well-experienced rider and a very fast rider at that as well. So it'd be a shame if he can't make it into top 5, but there is still 2 minutes left in this session. And still plenty of time in these next 2 laps or so for things to change. There's Haziq Hamdan right behind Adib Rosli. Haziq is in a good position for now. He's provisionally going to make it into the shootout. The question is, can Adib Rosli improve further? He goes up into 8th, but still needs 3 more positions to secure that spot into the shootout. Bukan Harith Haziq, Harith Farhan. Harith Haziq. Harith Farhan kedudukan yang ke-6. Oh, agak baik untuk Harith Farhan. Harith Farhan. Dalam kedudukan yang cukup mendebarkan ini. Alif Daniel tadi di selekoh terakhir 10-11 tadi. Sambil itu ini protection ataupun prevention yang diperlukan oleh Harith Farhan. Kita tahu dia berlumba dalam keadaan kondisi bukanlah kondisi terbaik, terutamanya lutut kirinya itu. Tapi dalam kedudukan ke-6, saya rasa ini antara persembahan yang perlu kita berikan kredit kepada Harith Farhan. Dia masih berusaha, dia mahu meneruskan perlumbaan, termasuk perlumbaan yang ke-7 untuk melengkapkan semua saingan pusingan musim 2022 ini. Ini Alif Daniel tadi terbabas, tapi dalam keadaan yang masih kedudukan yang baik. Tapi debaran itu kita masih lagi rasai melihat keadaan yang dia lakukan tadi. Yeah, we were worried for him there because it's rare that people can save a moment onto the grass right after the chicane, but he handled that like a champ, and he is a very talented rider, and we know that's why he can handle those situations very well. But I'm not sure if he managed to make it before the checkered flag. We'll see that shortly, but for now, the positions look like it remains the same as they were from the first 4 laps. Shafiq Rasul, he's fastest, followed by Firdaus Hamdan, followed by Alif Daniel. Haziq Hamdan is Firdaus' brother. He's in 4th, and Afizi Supat makes it 5 riders who go to the shootout. Telah pun selesai untuk kumpulan A, kumpulan B dalam kategori CP125. Dan CP125B ini kita akan saksikan catatan masa rasmi yang telah pun dilakukan dalam tempoh 10 minit. Kerana 50 saat 50.721 dah terpantas dari Syafir Rasul, manakala dalam kumpulan A tadi adalah Nur Hakim 50.937 saat. Jadi ini catatan masa rasmi yang diketuai oleh Syafiq Rasul, kedua Muhammad Firdaus Hamdan, ketiga Alif Daniel, 4 Haziq Hamdan, 5 Afizi Supan, 6 Harith Farhan, 7 Muhammad Syamil Akmal, 8 Abdullah Khoyum, 9 Adib Rosli, 10 Zaki Ahmad Zamri, 11 Haris Haziq, 12 Izam Hanafi, 13 Muhammad Afiza Supan, 14 Muhammad Aiman Azman, dan 15 Azrul Effendi Hadi.
Dari CP125 kita beralih kepada kategori WIRA KBS pula. Untuk sesi kelayakan WIRA KBS A terlebih dahulu yang akan membabitkan 13 pelumba kesemuanya. Dalam kumpulan ini ada Raja Azrin, Raja diikuti dengan Muhammad Syamil Amsyah, Fakhrul Adam, Nurdini Uzma, Muhammad Irfan Danish, Ahmad Darwishi, Adib Haris, Muhammad Adam Haikal Jaha, Lutfi Shah, Narizman, Farid Hakimi, Ais Is, Zakwan Anas dan juga Muhammad Nur Haikal. Jadi sebagaimana CP125 untuk WIRA KBS ini juga penting dalam 5 pelumba terpantas untuk kumpulan A terlebih dahulu sebelum 5 yang terpantas dalam kelompok ataupun kumpulan B meneruskan aksi dalam shootout sebelum perlumbaan pusingan ke-7 akan berlangsung esok. Jadi sesi ini sangat penting untuk 13 pelumba ini, Daniel. Yeah, definitely this is an important session because getting into the shootout will be a big advantage going into the race because this is a tight circuit, so overtaking opportunities are not plentiful. So getting a good starting position on the grid is absolutely crucial to ensure that you can stay at the front and fend off the rest, because it's easier to ride defensive on a tight circuit rather than offensive. Trying to take a risk in every corner is not the position you'd really want to be. You'd rather be relaxed and composed and able to just control the pace of the pack behind you. Well, baru satu lap, satu pusingan. Kita nantikan Syamil Amsyah. Syamil Amsyah yang lakukan 52.792. Lap yang kedua tadi, kalau diperhatikan dalam sesi awal, sesi dan pembebasan pertama, Farid Hakimi, Adam Haikal, itu antara nama-nama yang akan memberikan cabaran. Sesi latihan kedua nampak peringkatan daripada Adam Haikal, Farid Hakimi kekal konsisten, Syamil Amsyah. Farid Hakimi, adakah dia mampu untuk memberikan cabaran di pusingan ke-7 ini, kerana kita tahu penguasaan sepenuhnya dalam 6 pusingan dimiliki oleh pelumba-pelumba Yamaha 31 Racing. Ini Farid Hakimi. Hakimi dalam 2 lap, 2 pusingan dia lakukan 53.212. Dia terpantas setakat ini untuk berada di kedudukan yang ketiga. Kita mempunyai masa kurang 6 minit. Farid Hakimi di belakangnya itu adalah Muhammad Adam Haikal Jaha. Adam kalau ikutkan catatan masa dilakukan dalam 2 pusingan awal, dia di kedudukan yang kedua. Namun Farid Hakimi sudah pun mendahului yang terbaru di lap yang ketiga dengan 52.598 saat. Adam Haikal Jaha kedudukan yang kedua, perbezaan 0.059 saat dengan catatan 52.657 saat. Ketiga Syamil Amsyah. Dalam 3 pusingan awal persaingan sudah pun diberikan tentangan iaitu Farid Hakimi kepada pelumba ini tu Adam Haikal dan juga Syamil Amsyah. Dalam sesi kelayakan A ataupun WIRA KBS A ini. Namun tak lama kedudukan Farid Hakimi kini sudah pun diambil alih oleh Syamil Amsyah kerana dia lebih pantas, lebih laju dengan 52.331 saat. Farid Hakimi kembali semula, dia cukup menarik, sentiasa berubah kedudukan 3 pelumba teratas, terutamanya pendahulu, kerana Farid Hakimi yang terbaru dilakukan 52.193. Bermaksud perbezaan itu adalah 0.138 saat untuk Syamil Amsyah berada di belakang Farid Hakimi. Kita akan nantikan pula Adam Haikal Jaha, berapa catatan masa yang dilakukan untuk lap yang terbaru ini, pusingan yang ke-5 nanti. Kerana dia kekal di kedudukan yang ketiga. Yeah, with that lap, Farid Hakimi has just broken the lap record as well, 51.193. Just now in the fastest in practice was a 52.198. So 52.193, that will stand as the new lap record. Yep. And there it goes, he's broken it again, a 52.033 now for Farid Hakimi. So he is looking very, very, very comfortable. Ya, kedudukan yang kedua Adam Haikal Jaha. Adam Haikal 52.175. Dia memperbaiki catatan masa yang dilakukan. Jadi
Kita mengharapkan Farid Hakimi akan memberikan cabaran kepada pelumba-pelumba Tito Racing pada Adam Haikal. Dan masuk juga kepada Syamil Amsyah. Tiga minit 15 saat lagi. 33 untuk Adam Haikal. Berapa catatan masa lap yang terbaru? Adam Haikal naik lebih laju, lebih pantas meninggalkan kedudukan Farid Hakimi dengan 52.024 saat. Oh, hanya dibezakan sedikit saja, namun kedudukan ini adalah membabitkan Nur Fakrul Yep. there, who's crashed out. So that's an unfortunate end to the session for him. Nur Fakrul Adam Nur Farizal. He won't be able to make it out in time. I think 2.5 minutes left just remaining. But Adam Michael Jahar, 52.0 from him. So that's the fastest lap so far that we've had in this WIRA KBS category. So for now, Adam Michael Jahar, can he hit below the 52s? Will we see a 51 perhaps today? And that would be very interesting to see. Never had that. And it looks like if there's anyone to beat that timing, Adam Michael Jahar is on the pace. He's on the run. Improvements in top 5. Ice is Hafi. He goes up into 5th. 53.577 for him. Ini pula adalah Adib Haris yang dalam kelompok 5 terpantas. Dia kedudukan yang keempat. Terpantas yang dia lakukan di lap yang ke-7 tadi. Yang terbaru ialah 53.076. 5 kelompok ataupun 5 terpantas penting untuk layak ke shootout. Sebab menoleh ke belakang Adam Haikal, Farid Hakimi, Syamil Amsyah, Adib Haris, Ais Ishafi untuk 5 pelumba yang terpantas setakat ini. Semakin suntuk tempoh masa yang ada ini. Kurang 1 minit 15 saat. Ini Adib yang baru saja melepasi satu lagi pusingan, 53.305 untuk kekal di kedudukan yang keempat. Begitu juga dengan Ais. Manakala Ahmad Darwishi memberikan saingan, ada cabaran untuk naik kedudukan yang ke-6. Kedudukan yang ke-6 ini akan terlepas dari shootout. Kalau Syamil Amsyah masih lagi cuba untuk memburu mungkin ini lap yang terakhir. Namun Syamil melakukan 52.796. Bermaksud dia kekal berada di belakang Farid Hakimi yang masih diketuai oleh Adam Haikal Jahar. Now just 30 seconds remaining in the WIRA KBS 8 qualifying. Can Adib Haris Aswa push himself higher than 4th? He comes across now to take the start-finish line. Will it be enough? It doesn't look like it. It's a 53.8 for him. His fastest was a 53.0, so just a few more tenths for him to find to make that way into the top 3. But for now, his position is secured for a top 5 in qualifying, and that should get him into the shootout position. But now the checker flag is out. The riders will take the checker flag, and we'll be looking at the top 5 to see if there's any improvements. I just noticed that Farid Hakimi did a 52.033, very close to Adam Michael Jahar's time. I don't know how we've missed that, but what an amazing time from Farid Hakimi. He is so consistent, and he's going to bring that challenge to the 31 Racing Team riders. Yap. Jadi bezakan 0.009 saat. Kalau pelumba ini juga berjaya berada dalam kelompok 5 pelumba. Yang terbaru Adib Haris tetap kekal di kedudukan yang keempat. Dia lakukan 53.673 saat. Yang terpantas untuknya 53.076. Semua pelumba yang akan menamatkan dan mengesahkan catatan masa untuk sesi kelayakan WIRA KBS A, dan ini adalah kedudukan dan catatan masa yang dilakukan. Muhammad Adam Haikal Jahar mengetuai kedudukan yang kedua. Farid Hakimi 3, Syamil Amsyah 4, Adib Haris Hazwat 5, Ais Ishafi 6, Ahmad Darwishi 7, Lufi Shah
Narizman 8, Nur Fakrul Adam 9, Muhammad Irfan Dennis 10, Nur Dini Uzma Abdullah 11, Zakwan Anas 12, Raja Nazrin dan 13, Muhammad Nur Haikal, Muhammad Nur Fikri. Cuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premix 95. Dengan Pro Drive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Drama yang
Masih membabitkan pelumba-pelumba untuk WIRA KBS, namun sekarang inilah WIRA KBS B untuk kelayakan membabitkan 13 pelumba. Untuk kumpulan yang kedua ni Ahmad Yasir, Muhammad Nur Hakim, Denny Mikael, Aizuddin Faris, Muhammad Afiq Amdan, Faiz Khairul Azmi, Danish Aiman, Afiq Harith, Amirul Haziq Johan, Irfan Adnan, Farish Iqmal, Farish Hafi, Alif Izwan. Itu 13 pelumba yang mencari catatan masa terbaik, terutamanya dalam kelompok 5 pelumba terpantas untuk melayakkan mereka beraksi dalam shootout sebelum perlumbaan pusingan ke-7 berlangsung. Yang tadi dalam WIRA KBS A, Adam Haikal Jahar melakukan 52.024 saat. Untuk permulaan di lap yang pertama, Farish Iqmal melakukan 54.222 saat. Farish Hafi as well has done a stellar job in the WIRA KBS B for the free practice 2. Looking at the way free practice looking at the way the qualifying went for the A group, there's going to be some pressure and they're going to start wondering what are the lap times that they can actually push for in these conditions, because I would say the conditions are absolutely ideal. The weather's not hot, it's cooling down, the track temperatures are maintaining at a really nice cool temp, so the tires won't be suffering from overheating. But the fastest time that's come through, it's been a 52.778 from Farish Iqmal. Very decent time from the young rider there. But we're going to keep our eyes out for Farish Hafi because he was exceptional pace-wise. Let's see whether he can replicate what he did in the morning. We got 6 minutes remaining of this WIRA KBS qualifying. Still nothing indicating fast laps except for Farish Iqmal's 52.778 on his first flying lap. Mulai yang baik ditampilkan oleh Farish. Kemudian kedudukan yang kedua, Danny Shaiman sudah pun dengan catatan masa lebih pantas, namun seketika sayang Faiz Khairul Azmi baru saja 2 lap terjatuh, namun kita berikan perhatian Amirul Haziq juga sini melakukan 53.930 di lap yang ketiga tadi. Sambil itu Farish Iqmal masih dalam kedudukan yang terbaik dengan 52.742 saat. Some bike issues there for Aizuddin Faris, who's actually sitting in a decent position. Sitting in 5th for right now with a 54.0, so that's not a bad timing either. For now, there's 5 minutes remaining in this WIRA KBS B qualifying session. Kedudukan terkini untuk Denny Mikael di kedudukan yang kelima. Dia naik selepas melakukan 54.072. Namun lain-lain termasuk Farish Iqmal tadi di lap yang keempat. Dia kekal selaku pendahulu. Catatan masanya dengan 53.140 saat. Nampaknya dilihat mahu untuk terus berikan atau mencari catatan masa yang lebih pantas. Yang lebih penting ialah kita mahu melihat siapa pelumba mana yang dalam kelompok 5 terpantas untuk sesi kelayakan ini. Sebagaimana telah pun dilakukan oleh Farish Hafi di dalam kelayakan bagi WIRA KBS A, Adam Haikal, Farid Akimi, Syamil Amsyah, Adib Haris dan juga Ais Hafi. Some improvements coming along the grid. Danny Mikael, he goes up into 4th with a 53.518. Afiq Arith Abu Bakar, 53.627. That brings him into 5th. Yeah. So both riders coming from the likes of One Make Races and have made it into WIRA KBS and are starting to find their strides. Now they're both looking at a potential shootout. Masih ada masa untuk 3 minit 20 saat
Di setiap perlumba ini Amirul Haziq yang bersama-sama ketika ini dengan Lokman dan juga Farish Iqmal. Yang terbaru ialah kedudukan Amirul Haziq sudah pun naik kedudukan yang kedua. Bermaksud dia menolak Danish Aiman untuk turun kedudukan yang ketiga selepas melakukan 53.138 saat untuk berada di belakang Farish Iqmal. Jadi kita mengharapkan ada lebih ramai yang melakukan catatan masa yang lebih baik, terutamanya kalau kita perhatikan selain Farish Iqmal dengan 52 saat, Amirul Haziq, Danish Aiman, termasuk Alif Izwan, Afiq Harith dan juga Danny Mikael masing-masing melakukan 53 saat. Jadi kedudukan 6 kelompok ini perbezaannya walaupun ada gap, tapi ada peluang untuk Danny Mikael untuk memintas kedudukan Afiq Harith ke mahu beraksi ataupun menempatkan dalam pelumba-pelumba dalam shootout. Masih lagi berusaha Alif Izwan, maksud saya. Tak ada perubahan ataupun pergerakan pelumba-pelumba dalam kedudukan 5 terbaik. Selebihnya hanyalah kedudukan 9, iaitu Lokman Nur Hakim yang naik kedudukan itu bila dia melakukan 55.096 saat. But other timings are split by not much except for Farish Iqmal, who is just flying away with it. It looks like between Amirul Haziq all the way down to Danny Mikael, there's barely anything splitting those riders. Now look at Ammar Yasir and Alif Izwan. So make their way across. Alif Izwan looking in a good position as well. Danish Aiman, he goes faster with a 53.030. He puts in second, but Faris Shafi, there he is. I did mention that we have to look out for him, and here he comes. He's in second now, but just 1 minute remaining for him. Can he improve on what he did earlier in free practice, which was a 52.366? Because for now, he's just sat with a 52.645. Not exactly where we thought he would be in this qualifying session. Afiq Harith Abu Bakar sits in 6th for now with a 53.344. It's his best time. This is the crunch time now. Just 30 seconds left in this session. The riders who come across the start-finish line now will be able to complete another fast lap. Ooh, there's a follow there at turn 8. Sorry, turn 9 that is. Yellow flags being waved, so the riders have to ride cautiously through there. But for now, here's Faris Shafi. He comes across. It's not a fast time, 55.639. But he has one more lap in it. Danny Mikael and just Danny Mikael so far in the top 10 has improved 53.359. So he's not far up the top 5, but both him and Afiq Harith Abu Bakar are going to have to find something special in this last lap should they want to make it into the top 5 for the shootout. So this is crunch time. Check flag is out. Here's Faris Shafi, and he goes off onto the grass. Oh, so that's the end of Faris Shafi's charge, but he looks safe for the shootout. He's in the top 5 well and clear. But for now, here's the group of riders that are gonna try and find their way. They go into the last chicane. Here's Farish Iqmal. He's already in first. He's got a decent gap. He doesn't have to fight for anything more. He comes across the line, 56 seconds. The rest of the riders come across. Danny Mikael doesn't improve. Neither does Afiq Harith Abu Bakar. And it looks like the top 5 will remain as they were for the last lap. And what a pity for Afiq Harith Abu Bakar and Danny Mikael. They were looking as some of the young riders who were going to make it into the shootout for the second time. But it looks like it's not this round for them, but they're not doing that bad at all. And this lines up a very interesting race for tomorrow. And these are the results for the WIRA KBS B qualifying session. Faris Iqmal Khairul Elias, he's first and fastest. Second is Faris Shafi. Third, Danish Aiman Zamrul. Fourth, Amirul Haziq Johan. Fifth, Alif Izwan. Sixth, Afiq Harith Abu Bakar. Seventh, Danny Mikael Karun Fauzi. 8th is Aizuddin Faris. 9th, Ammar Yasir. 10th, Afiq Muhammad Hamdan. 11th, Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi. 12th, Muhammad Faiz Khairul Azmi. And 13th, Muhammad Irfan Adinan.
mencuba Petronas Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95. Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah Nasha bawa korang pergi makan-makan, menggemukkan badan, lepas tu bawa jalan-jalan. Tapi kali ni kita nak pergi salah satu kedai dealer arcade yang berada di Sungai Buloh. Nama kedai ni 66 Speed Bike. Dekat sini dengar cerita dia dah jadi dealer arcade hampir 10 tahun, 8 ke 9 tahun macam tu. So, kita dah sampai kat sini, kita nak tanya pengalaman, kita nak bual sikit and apa istimewanya ada dekat kedai ni. So, let's go guys, ikut saya masuk dalam. Nama saya Ahmad Khan. Okey, saya adalah pemilik bengkel 66 Speed Bike. Yang mana bengkel kami telah berusia hampir 8 tahun dah. Kita mainly dekat sini, kedai kami adalah menyediakan perkhidmatan membaik pulih kenderaan motosikal berkuasa tinggi atas daripada 250cc. Tapi kami layan juga motor-motor kapsat Y15 ke RS ke dan sebagainya. Pada tahun 2016, saya try masuk MSBK. Time tu dia tak panggil MSBK, dia panggil Malaysia Superbike Series. Saya try. Kita try masuk 2 round time tu. Saya masuk and then saya dapat first round saya dapat nombor 3, second round saya dapat nombor 2. And then saya time tu pula bekerja di luar. So kita tak dapat nak meneruskan round yang seterusnya. 2018 kita try the whole season. Tahun 2018 saya masuk the whole season. Time tu dia dah rebranding kepada MSBK. Saya masuk the whole season and then alhamdulillah kita dapatlah overall champion untuk Super Stock B. Okey, bila kita cerita perlumbaan kita memerlukan barang-barang yang mana berprestis ataupun mempunyai kualiti yang tinggi ya. Kita tak naklah tengah-tengah race rantai putus, kita tak naklah tengah-tengah race kita ada isu dengan power delivery kepada tayar kita kan. Pada masa tu arcade approach. Memang saya adalah dealer arcade sebenarnya. Memang kita bawa produk arcade daripada hari pertama saya berniaga. Kita memang menggunakan arcade and then arcade approach dia cakap okey kita akan sponsor awak, kita akan bagi set rantai. Saya menggunakan set rantai GWX tak silap saya. Saya gunakan GWX yang mana high end untuk perlumbaan lah. So kita pakai rantai 520 yang mana menggunakan untuk yang perlumbaan special. Saya pakai untuk race, alhamdulillah tak pernah putus. Arcade ni dia ada beberapa produk range. Dia ada harga yang rendah yang mana material dia berbeza dengan harga yang tinggi dan material dia pun berbeza of course. Tetapi dia ada juga range yang mana kita pakaikan untuk customer, harga dia berpatutan dan juga dia tahan lama. Dia orang ada O-ring, dia ada X-ring, sekarang ni dah ada Z-ring, dah ada W-ring, macam-macam ring lah. So daripada segi ketahanan, produk arcade yang kita jual pada customer ni boleh dikatakan antara yang terbaik bagi saya. Buat masa ni antara yang terbaik sebab produk dia tahan lama, lepas tu dia tak mudah kendur. Itu yang paling penting. Tak adalah kena adjust setiap bulan rantai dia apa sebagainya kan. So dia berbaloi lah bagi saya. Produk ni dia ada produk yang berbaloi untuk customer. Sprocket biasa dia kalau yang besi tu tahan lama. Kalau set sprocket rantai boleh tahan, kalau kegunaan biasa 30,000, 40,000 kilometer boleh tahan. Tapi bila kita cerita sprocket yang macam ni kan, dia pakai alloy ke apa sebagainya yang warna-warni ni kan, memang cantik mata tengok jalan depan mata, cantik je kan. Tapi 2 kali 3 kali lumba dah habis haus dah, pecah patah gigi dia kan. So kita kena tengok dia produk dia memang dia ada macam-macam colour sebenarnya. Kami 66 Speed Bike berada di Bandar Baru Sungai Buloh. Exact alamat kami adalah lot 525 Jalan Perusahaan 3 Bandar Baru Sungai Buloh. Boleh Google kami 66 Speed Bike, insya-Allah jumpa dan sampai. Guys, korang dah dengar kan tadi apa abang tu cerita kebaikan, kelebihan rantai sprocket daripada arcade ni. Memang terbukti di Litar Lumba 8 tahun tau guys. Abang tu pakai rantai ni, so banyak perkongsian yang korang dapat yang berguna. So sampai di sini saja untuk episod kali ni. Yang penting jangan lupa like, komen, tekan button loceng. Kita jumpa lagi next episod dekat mana pula. Bye.
Beralih bagi kategori seterusnya iaitu AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge untuk sesi kelayakan. Sebelum itu, saya sempat melihat di luar sana Daniel, ramai orang dapat hadir, peminat-peminat Malaysian Cub Prix memenuhi di sekitar ruang promosi di Litar Permotoran Terengganu. Terima kasih orang Terengganu, terima kasih. Tak kira dari luar Terengganu pun yang datang, terima kasih. Boleh lagi datang keesokan hari. Keesokan hari lah lebih penting kerana sesi perlumbaan akan berlangsung bagi pusingan yang ke-7 dan kepada semua peminat yang hadir yang telah membeli happy bag, nantikan esok untuk cabutan bertuah. Hadiah utama ialah motosikal Yamaha 15 Waisuku. That's right, Y15 up for grabs. Hanya perlu beli happy bag RM60 sahaja. Ya, dan kepada penonton-penonton di Facebook, jangan risau. Walaupun anda tidak berkesempatan untuk hadir di sini, anda juga boleh memenangi sesuatu yang istimewa, iaitu boleh berpeluang memenangi tiket MotoGP Malaysia. Kita ada 5 tiket. Bagaimana nak menang, anda kena nantikan esok pada jam 2 petang. Saksikan secara live di Facebook Malaysian Cub Prix. Dan kita akan naikkan soalan di sana. Dan jika anda bertuah, anda jawab dengan betul, 5 pemenang tiket percuma kita akan berikan kepada anda. Dan sekarang ini kita berikan perhatian, berbaki masa 6 minit 30 saat untuk sesi kelayakan bagi NVX Challenge. Masih lagi awal kerana kalau kita perhatikan 24 berlumba kesemuanya dalam sesi ini. Di sebelah pagi tadi mereka telah pun mengharungi untuk sesi latihan bebas. 24 berlumba. Arah tsunami sentiasa menjadi perhatian dan awal-awal lagi Daniel sekaligus mencatatkan masa yang terpantas dengan 57.616 saat. Hanya memerlukan 2 lap, 2 pusingan, diikuti dengan Fazil Farouk di kedudukan yang kedua 59.769. Jurangnya 2.153 saat di antara Arash dan juga Fazil setakat ini. Sudah catatan rekod terbaru ya, best lap 57.616. It just seems too easy for Arash Tsunami. Like on the second lap, he just broke the lap record like it was nothing, and the lap record was held by him as well at 58.5 and a 58.3 earlier this morning, and now he's just gone and done a 57.6. I really cannot wait to see where Arash Tsunami and Adiputra Sukarno go after this season, because I mean, if I was any of the teams in WIRA right now, I would be holding contract papers up to their faces and tell them, you know, come on, ride for me. Yep. They are exceptional riders, and 2 very different riders as well. Arash Tsunami, you can see, he's very calm, very composed. Adiputra, he's a character. He's fast, but you know, he has a very different, very lively character. Ini adalah kelibat Syakir Abdullah yang seketika tadi di kedudukan yang ketiga, namun telah pun ditolak oleh Nabil. Namun yang terbaru adalah Fadrid Iskandar berada di kedudukan yang ketiga selepas melakukan 1 minit 0.0114 saat. Okey. Kedudukan yang pertama, kita nak berikan perkembangan tak berubah, tetap milik Arash Tsunami, tetapi jika tadi 2 lap Daniel untuk 57 saat, sekarang ni hanya memerlukan 4 lap untuk mencatatkan 56.983 saat. Memperbaharui best lap yang dilakukan oleh dirinya. Hanya beberapa minit, beberapa lap saja dia telah mengubah catatan masa. And if I'm not mistaken, he just bested it again at 56.951. It almost seems unfair to have Arash Tsunami racing in this championship anymore. He's just Dah tak boleh dah ni, dah tak boleh dah. yeah, he's on another level. And once again, I'm gonna try and crunch some numbers in regards to championship, because if he doesn't set a foot wrong in the race, this is his race to lose. Where's Ahmad Shakir? Ahmad Shakir, he's in 5th. I'm gonna have to crunch some numbers. Okey, dia nak kira. Tapi kalau kita ikutkan
Arah Tsunami persembahannya dalam NVX Challenge dalam 6 pusingan sebelum perlumbaan pusingan ke-7 esok. Setiap pusingan dia akan berada di podium selaku juara, kecuali pusingan ketiga naib juara, tunggal kedua, dan juga kecuali pusingan yang ke-6 lalu dia tidak berada di podium kerana menamatkan perlumbaan di kedudukan yang keempat. Tapi perlumbaan itu cukup sengit. Namun sekarang ini kita perhatikan dia cukup selesa. Jadi ini adalah gambaran kemungkinan esok juga akan terus dikuasai oleh Arah Tsunami dalam perlumbaan NVX Challenge. Lihat saja perbezaan masa Arah Tsunami dan juga Fadil di kedudukan yang kedua dengan 1.595 saat. Kerana Fadil melakukan 58.546 saat yang terpantas setakat ini ketika di lap yang kelima. Namun yang masih lagi bersaing ketika ini adalah Syakir Abdullah yang di kedudukan yang keempat. Di belakang iaitu Fakrul, namun Fakrul adalah terpantas, ketiga terpantas di belakang Fadil dengan 59.816. Mungkin dengan persaingan dua pelumba ini mampu untuk menolak masing-masing melakukan catatan masa lebih pantas menuju penghujung ini. Berbaki 1 minit 40 saat. Now, I just want to point something out. Arah Tsunami has lapped 56.9 3 laps in a row. Absolutely unbelievable. 56.9 3 laps in a row. No one is even close to that consistency, let alone that lap time. Absolutely remarkable. And what will be music to Arah Tsunami's ears right now is that Ahmad Shakir Abdullah got relegated down to 5th because Farid Iskandar has got up into 3rd. Oh dear. Oh, this is not looking too well here. The airbag has come out there. It's on the part of the track. It is on the racing line too. So red flags are out. That's a safety precaution due to the airbag being down on the ground. So 40 seconds left in the session. The red flag has come out. We'll wait for further instruction from race direction on what will be the next course of action, because the airbags do have to be placed properly once again and re-inflated should the airbag be deflated. And there you go. You can see the airbag there has been of use, and it has definitely needs some re-inflation. So what I'm hearing is that the session will be concluded since there's only 40 seconds left, and this is what the qualifying looks like for the AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge. Arah Tsunami, the tidal wave, absolutely untouchable, 56.951. In first, Fazil Muhammad Farouk in second. Third, Fadrin Iskandar. Fourth, Fakrul Zakwan. Fifth is Ahmad Shakir Abdullah. Sixth is Shazrin Q Abshar. Seventh is Nabil Najmi. Eighth, Adam Mukris. Ninth is Muhammad Marzuki. 10th, Redzwan Irfan. 11th, Muhammad Al Shakir. 12th, Azran Rifki. 13th, Hedrick Shah. 14th, Farish Muhammad Farouk. 15th, Muhammad Hazik Taufik. 16th, Ezwan Hakimi. 17th, Muhammad Fitri Tri Anza. 18th, Muhammad Hakimi. 19th, Muhammad Harith Daniel. Muhammad Shafi Haikal in 20th. Hijaz Nur Kase 21st. Tanjing Hao 22nd. Rosali Muhammad, he's 23rd. 24th is Muhammad Akid Nazran Azmi.
Terima kasih kepada anda kerana terus setia bersama dengan kami. Kita menuju ke sesi kedua terakhir untuk hari yang pertama, iaitu terarah kepada Honda Dash 125 Challenge bagi sesi kelayakan 18 pelumba kesemuanya. Untuk kategori ini pastinya Amrin Haziq Johan adalah pelumba yang akan kita berikan perhatian. Selain saingan, kita mengharapkan akan ada dari Haziq Hakimi, Abang. Di sini juga dalam sesi latihan bebas tadi 57.182 saat adalah yang terpantas dilakukan oleh Amrin Haziq Johan, adik kepada Daniel Johan. Seven and a half minutes remain in the Honda Dash 1 to 5 qualifying session. The weather looking very gloomy, but for now the temperature, the weather still has remained dry for today. So it should be good weather for these riders to set out some good lap times for the last sessions of the day. And after this, we'll have the Yamaha PETRONAS Super Series as a finisher for what has been an eventful round 7 in Kuala Terengganu. For now, our eyes are on Amrin Haziq Johan as well as Danish Abdul Rahman. Those are the title contenders for the rest of the season. Abu Muhammad Lukmano as well. He's not too far off, and another is Muhammad Al Hakimi, but realistically, it is the likes of Amrin Haziq and Danish Abdul Rahman who will be fighting it off till the end of the season for the remainder of the 3 runs after this one. Already a 57.762 from Haziq Hakimi. Then Abdul Rahman is behind by 0.8 seconds. Then a 58.595. Dan Amrin Haziq sudah pun mengambil alih selaku pendahulu dengan 56.957 di lap yang kedua. Dia tidak berada dalam kelompok 4 pelumba ini. Danish mengubah kedudukannya. Danish Abdul Rahman di belakang Amrin sekarang dengan 57.615 saat. Oh, yang terbaru Haidar pula mengambil alih kedudukan yang kedua terpantas 57.320 yang baru saja dilakukan di lap yang ketiga tadi. Tak lama berubah pula kedudukan yang kedua, iaitu Haziq Hakimi 57.047 dengan perbezaan 0.090 di belakang Amrin Haziq Johan. Jadi dah ramai lakukan 2, 4, 6 pelumba yang berjaya mencatatkan 57 saat, kecuali Amrin Haziq Johan yang melakukan 56.957. Dengan 56.957 ini adalah lap terpantas yang diperbaharui oleh Amrin sendiri. Sebelum ini dilakukan ketika pusingan yang keempat 57.641. Tadi dalam sesi latihan bebas 57.182. Oh dear, that's like a fast crash that's happened there. Oh, that's Adam Mahmad Saidi. So let's see what happened here. He just comes across that turn 8. Ooh, okay. So his front tire made contact with Daniel Eichhal's tire, and it just sent him into the airbag and the water barrier. So good thing is he did get up and he got back onto the bike, so it's a good sign always to see riders back up right after a crash. Right now, Haziq Hakimi at 56.875, not too far from our previous lap record set by Adib Haris Haswad, but Amrin Haziq Johan, he's improved to be the 56.957. Haidar Akmal as well at 57.320. Danish Abdul Rahman 57.615. Closing off the top 5 is Abang Muhammad Lukmano 57.795. Kedudukan yang kedua juga sudah berubah. Haidar Nur Akmal yang kini meninggalkan catatan masa Amrin Haziq Johan 56.935 saat yang dilakukan sebentar tadi. Nyaksikan kini ada 3 pelumba, Haziq Hakimi, Haidar Nur Akmal, Amrin Haziq Johan yang melakukan 56 saat.
Jadi semakin sengit untuk kategori 125 ini untuk Honda Dash. Tidak mudah untuk Amrin Haziq Johan. Itu juga kepada Haziq Hakimi yang akan terus memberikan cabaran menuju penghujung. 3 minit lagi masih ada untuk sesi kelayakan. Di depannya itu Haida Nur Akmal mengikut catatan masa. Haida berada di kedudukan yang kelima di belakang Haziq Hakimi. Jadi lap yang terbaru, berapa catatan masa? Kekal di kedudukan yang ketiga dari Haida dengan 57.165. Lap yang ke-6 tadi. Itu juga Abang Muhammad Luqmanul turun kedudukan yang kelima. Beberapa perubahan pergerakan ataupun kedudukan pelumba adalah tempat ke-8 iaitu Haris Effendi yang baru melakukan 58.836 saat untuk menolak Al-Hakimi Syarudin dan juga Zulfahrin Zulhisham. Amrin Haziq kini berjaya memperbaiki catatan masanya dengan 56.674. Dia tak tunggu lama untuk mengatasi catatan masa Haziq Hakimi. Haziq Hakimi perbezaan 0.290. Sekaligus Haida di kedudukan yang ketiga, 4 Danish Abang Muhammad Luqmanul di kedudukan yang kelima berbaki 1 minit 45 saat. Ini adalah Haida Nur Akmal Muhammad Zaki. Semakin menarik, 56.569 pula. Dari Amrin Haziq, kini kembali semula Haziq Hakimi. Dia tidak mahu untuk mengekalkan ataupun berada di belakang Amrin Haziq kerana dia melakukan 56.569. Semakin laju, semakin pantas ketika sesi kelayakan bagi Honda Dash ini. 3 pelumba yang melakukan 56 saat. Namun yang lebih pantas atau yang terpantas seketika ini ialah Haziq Hakimi. Yeah, what a good pair of times from Haziq Hakimi and Amrin Haziq Johan, both lapping the 56.5s. That both of them breaking the previous lap record held in by Adib Haris Hazwat set back in 2020. So for now, we're looking at the likes of Haida Nur Akmal. He's also improved to a 56.8, puts him 0.2 seconds behind the pair of riders in front of him. But now just 35 seconds left in this Honda Dash 1-5 Challenge qualifying session. Not much time for these riders to make that last minute improvement. But Daniel Aikal, he goes up into 12th with a 59.790. In your frame here is Danish Abdul Rahman, as well as Ayman Muhammad Hafiz and Firas Fendi coming up the rear of this trio. They come across, they just make it past the checker flag before it comes out. So these 4 riders that just came across will make their way for another lap. That's Ayman Hafiz, Firas Fendi, Danish Abdul Rahman and Haida Nur Akmal. Hakimi comes across to take the checker flag. He will remain another 56.5 from Haziq Hakimi. So we're waiting now for the rest of the riders to take the checker flag, and we will have the conclusion of the Honda Dash 1-5 Challenge qualifying, and the results up on your screen very shortly. There's a few more scraps here before we take the checker flag. There's 4 riders, Haida Nur Akmal, Danish Abdul Rahman, Ayman Hafiz and Firas Effendi. They've made it across the line, but no improvements to speak of. But Haida Nur Akmal did look consistent in the lower 47s and the higher, lower 57s, apologies, and the higher 56s. But for now, these are the results for the Honda Dash 1-5 Challenge qualifying session. The penultimate session of our day. Haziq Hakimi is in first. He will start from pole position. Amrin Haziq in second. Haida Nur Akmal in third. That's row 1 for tomorrow's race. Danish Abdul Rahman leading the second row. Abang Muhammad Luqmanul 5th. 6th is Ayman Hafiz.
7th is Muhammad Firdaus Effendi. 8th is Muhammad Al Hakimi. 9th Haris Effendi. 10th Zulfahrin. 11th Muhammad Akil Anwar. 12th Muhammad Daniel Aikal. 13th Muhammad Amirul. 14th Adam Muhammad Saidi. 15th Sharul Izan. 16th Muhammad Airil Hakimi. 17th Muhammad Nakibul Arfam. 18th is Muhammad Farhan Shabil. Power of dreams. RXX nyata teruja. The power of dreams.
Sesi yang terakhir untuk hari yang pertama iaitu dalam kelayakan bagi kategori Yamaha PETRONAS Super Series. Ramai pelumba dalam kategori ini, 24 pelumba mencari kedudukan terbaik sebelum perlumbaan yang akan berlangsung pada hari esok. Cuaca semakin gelap, namun kita mengharapkan akan sempat untuk menamatkan berbaki 7 minit untuk mencari catatan masa terpantas. Berdasarkan kedudukan, berdasarkan sesi latihan bebas, Arash Tsunami masih lagi dalam kedudukan terbaik. Namun bukan hanya Arash, saya juga mahu melihat Adib Putra itu antara pesaing Adib Arshad yang akan menjadi ataupun mahukan catatan masa. Kita lihat 6-4 ni sentiasa akan bersama untuk membantu sama lain, iaitu Adib Putra Soekarno juga Adib Arshad. Masing-masing mahu melihat. Kita akan saksikan kedudukan ataupun catatan masa yang dilakukan setakat ini dalam 2 lap, 2 pusingan awal. Kedudukan yang agak berbahaya di sini, itu Arash Tsunami yang ditolak. Dia belum lagi melengkapkan lap yang pertama. Jadi 4-6 ini iaitu Adib Arshad dan juga Adib Putra Soekarno. 4 Adib, 6 Adib Putra Soekarno. Sempat menoleh ke belakang untuk melengkapkan lap yang kedua. Adib Putra terpantas setakat ini di awal-awal ini dengan 57.732. Adib di belakangnya kerana Adib sentiasa berada dekat. Kita perhatikan Adib Putra Soekarno, Adib Arshad akan sentiasa bersama untuk membantu, terutamanya Adib yang begitu jelas bagaimana saya katakan sebelum ini. Adib melihat mempamerkan aksi yang lebih baik, ada peningkatan, itu yang kita mahukan dari pusingan pertama sehinggalah pusingan yang ke-6. Dan keseluruhan setakat ini kedudukan Adib Arshad adalah kedudukan yang kedua di belakang Adib Putra Soekarno. Walaupun jauh ketinggalan, namun dia mahu memberikan cabaran di pusingan yang ke-7 ini. Di mana kedudukan Arash Tsunami? Dia belum lagi, kerana seperti tadi kita sempat melihat dalam pertengahan untuk melengkapkan lap yang pertama, dia hampir terbabas, namun masih lagi dalam berjaya mengawal kedudukan itu. Seketika kita memberikan perkembangan kedudukan setiap pelumba. Kedudukan yang kedua, Adib sudah pun ditolak untuk turun kedudukan yang ketiga kerana Ahmad Ikram Danish yang baru lakukan 57.115 untuk berada di belakang Adib Putra Soekarno. Arash naik untuk berada tempat keempat sekarang ini dengan 57.416. Kalau pelumba yang senang kita perhatikan ini nombor 20, iaitu Syazurin, sekarang di kedudukan yang ke-13. Ini pula lah Adib Hakim Nazri. Di belakangnya itu nombor 14, iaitu Hazim Badrul. Masing-masing berada kedudukan 11, 13. Kelompok di belakang. Lain perubahan kedudukannya adalah tempat ke-16 Hazrik Shah. Ahmad Ikram Danish pula sekarang ini yang mendahului. Tak lama Ikram, kemudian sekarang inilah terarah kepada Arash Tsunami yang baru saja melakukan 56.374 saat. Sekaligus memperbaiki catatan masa yang dilakukannya ketika latihan bebas tadi dengan 57.052, dan sekarang ini Arash lakukan 56.374. 2 pelumba yang lakukan 56 termasuk Ahmad Ikram Danish 56.898, perbezaan 0.524 saat di belakang Arash Tsunami. Manakala di mana kedudukan Adib Putra Soekarno turun kedudukan yang keempat, Adib tempat ketiga. Ini ialah nombor 4 dan terempat ialah Adib Arshad. Perhatian kita melihat sentiasa berubah. Adi naik semula tempat kedua dengan 56. Dia adalah pelumba terbaru lakukan 56. 56.652, tetapi masih kekal selaku pendahulu adalah Arash Tsunami dengan perbezaan 0.278. Ikram 3 pelumba. Arash Tsunami, Adib Putra Soekarno, Ahmad Ikram Danish dengan 56 saat. Berbaki 2 minit 45 saat untuk sesi kelayakan yang terakhir untuk kategori Yamaha PETRONAS Super Series. Ini Zarif ada peningkatan untuk tempat yang ke-6. Ini ialah Arash Tsunami. Dia bermula agak lewat ataupun agak perlahan pada awalnya.
Namun sekarang ini dalam kedudukan yang terpantas di belakangnya itu agak jauh sedikit ialah Arzhan Hakim yang dalam kelompok 7 terpantas setakat ini. Naik kedudukan yang ke-6, kemudian perubahan kedudukan ialah Ikram Danish di tempat yang kedua dengan 56.617. And once again, like free practice, the startling image that we're seeing right now is Ara Tsunami's dominance all throughout both categories. This man is truly something special. Well, not man, this boy. Very young rider. Kurang 1 minit 35 saat akan tamat sesi latihan bebas, sesi kelayakan untuk PETRONAS Super Series. Jadi menariknya ada 3 pelumba yang lakukan 56 saat. Nombor 11 ketika dia Danish Zarif. Dia masih mahu memburu, masih mahu mencuba berbaki di penghujung untuk menamatkan. So a minute remains for the Yamaha PETRONAS Super Series qualifying session. Ara Tsunami leading with a comfortable 0.6 second gap from Ahmad Ikram Danish. Adi Putra Sukarno, the championship leader, and nearly the runaway with the championship. He's in third. It's 0.64 seconds behind the likes of first from Ara Tsunami. And for now, just under 40 seconds remain in this qualifying session, and we have the weather really on its way. Dark, heavy rain clouds are on its way, but thankfully for these riders out on track, they will be done with the session long before the rain will arrive. The wind as well is picked up. But here we're looking at Adi Putra Sukarno. It's almost emotional heading into the final rounds of this championship, because it's been amazing seeing all these riders grow up and progress through the ranks to become the names that we are starting to remember, and I'm sure that we will remember for a long time coming. For now, the checker flag has come out to indicate that the session has concluded, and that also indicates that day one at quality. Oh, there! That's a big crash there. Is that Adi Putra? That is Adi Putra. What an unfortunate end to the session for Adi Putra. Oh, but he's all good though. He's just gotten back up straight away. He will be fine. What an unfortunate end to Adi Putra's day. Nevertheless, we still have a few riders who are out on track and pushing. Now we wait for the rest of the riders to take the checker flag. Mama Adib Hakim Nazri is one of the changes in this category. As he came across the line, he moves up into 9th. But looking at the rest of the positions, everyone has stayed the same. Ooh, some riders still slipstreaming as they come across, but nothing to report there. For now, all the riders are finished with their session or finishing their session. By the looks of it, we have almost every rider already having concluded the session, and the results are as follows for tomorrow's race. The Yamaha PETRONAS Super Series qualifying: in first place, Ara Tsunami. Second place, Ahmad Ikram Danish. Third is Adi Putra Sukarno. Fourth is Adib Arshad. Fifth is Azam Adli. Sixth is Arzhan Hakim. Seventh, Danish Zarif. Eighth, Sharul Izwan. Ninth, Adib Hakim Nazri. 10th, Muhammad Al Shakir. 11th, Muhammad Iman Fahmi. 12th, Shazurin Q Abshar. 13th, Muhammad Samir Sadiq Bacha. 14th, Muhammad Hazim Badrul Hisham. 15th, Herzog Shah. 16th, Farid Sadiq Bacha. 17th, Ryan Kardani. 18th, Muhammad Hakimi. 19th, Muhammad Farhin Benjamin. 20th, Nabil Najmi. 21st, Hazik Tafiq. 22nd, Muhammad Shafiq Haikal. 23rd, Muhammad Akid Nazran. 24th, Muhammad Arfan Ashra. With no time.
Baik, perjalanan yang panjang di hari yang pertama dah pun selesai, Nasha. Ya, betul. Kalau kita lihat hari ni kan Azlan kan macam-macam yang berlaku. Masa terpantas walaupun pagi lagi kita dah tengok kan. So macam mana Azlan rasa untuk hari ni? Kali kedua kita datang Terengganu adalah lebih menarik dan lebih mencabar. Sebagaimana Nasha katakan, kita lihat setiap sesi, setiap kategori akan ada catatan masa terbaru diperbarui di setiap pelumba. Jadi itu satu menarik, ada satu amaran menuju perlumbaan keesokannya di Pusingan Betul Azlan, sebab kalau kita tengok ada 4 perlumbaan lagi. Sebab CP150 perebutan untuk 4 pelumba. Afif, Ayoy, Azroy dan juga Izzat. Yes. CP125 kita ada Fiza Rofa dan juga Syafiq Rasul, mata yang sama. Berdebar. Berdebar. Terutamanya pelumba tuan rumah esok, Ya. Fiza Rofa. Apa pun kita ucapkan terima kasih kepada orang-orang Terengganu, orang-orang Pantai Timur yang sudah ada. Kita tengok daripada awal pagi sehinggalah petang semuanya penuh di sekitar track, di sekitar Litar ni. Jadi kita mengharapkan esok akan lebih meriah menuju perlumbaan Pusingan ke-7. Hari ini juga special sebenarnya. Ya, sangat istimewa. Kerana nyanyi sama-sama. Oh, patutlah panggil saya. Nasha, happy birthday to you. Yang ke-15 sebab ada 5 Yang lilin. ke-15. Yes, sabarlah. Terima kasih semua. Terima kasih to Will. Terima kasih Safe Emotion. Terima kasih Cub Prix Family. Rasa Untung tua, je Bang. Nasha. Terasa tua. Celebrate bersama. Okey, sila. Api tak Kesempatan ada. ini Nasha, saya nak ucapkan selamat hari jadi. Selamat hari lahir. Saya sangat betul ada sifu macam Nasha. Doakan semoga Nasha terus sebelah untuk memberikan ceria untuk kita semua. Kat sini pun ramai tepuk. Ramai peminat Nasha ni kat belakang ni. Pandai je dia. Oh, patutlah. Tadi dia kata tepung. Tiba-tiba bagi saya buat closing. Yelah. Kita bagi peluang lah. Cakap lama sikit. Wish sikit. Apa-apa pun terima kasih semua. Terima kasih dekat semua sekali terharu. Ini dah kita plan daripada bulan lepas. Apa Nasha? Okay, bang. Tahniah dan selamat hari jadi sekali lagi. Selamat hari raya. Paling penting bang, esok. Saya bawa pisau ni. Oh, sebab? Sebab esok final. Oh, okey. Tengok. Dah. Disebabkan terharu bang sampai nak hujan bang. Saya punya terharu sampai nak hujan. Baik, alright Nasha. Makan kek selepas ini. Okey. Kita pun dah nak tamat untuk hari ini. Oh, lambat peminat. Dan kepada anda, kita bukanlah penamat untuk hari ini. Esok kita akan kembali seawal pagi untuk sesi warm up, kemudian sesi shootout, sesi super pool sebelum perlumbaan di sebelah tengah hari dan juga sebelah petang nanti. Kepada anda, datang beramai-ramai dan saksikan kami secara langsung di Facebook dan juga di RTM dan juga di ESO Arena. Apa-apa pun esok tengok Facebook Live dan juga YouTube. Okey? Yes. Jumpa esok. Bye-bye Balan. Assalamualaikum. Bye-bye.